Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Hari ini adalah kita ada anjuran pejabat PPBI khusus pengurusan mesyuarat dan penulisan minit mesyuarat. Akan disampaikan oleh Encik Abdullah Syukri bin M. Saleh di mana pendaftar dari pejabat pendaftar. Untuk makluman juga, khusus ni kita ada tugasan di akhir program dan nanti Kak Ina akan Cik Loh akan maklum lebih lanjut tugasan tu dan Kak Ina juga akan share link maklum balas program dan link tugasan dalam chat dan Kak Ina juga lepas habis program ni Kak Ina akan emailkan link tersebut kepada warga. So, Kak Ina serahkan program ini kepada Menteri Abdullah Syukri. Silakan Cik Ina. Okay, terima kasih Puan Kak Ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat dengar semua ya? Jelas, jelas. Okay, terima kasih. Dan insyaAllah terima kasih. So, terima kasih kepada semua yang dapat join siaran untuk pada pagi ini iaitu bertaklimat berkaitan dengan pengurusan mesyuarat dan juga pengurusan minit mesyuarat. Sebelum kita mulakan, marilah sama-sama kita buka dengan bacaan Ummul Quran Al-Fatihah. Auzubillah. Surah Al-Fatihah. Okey ya. So untuk pada pagi ini sekejap ya. Okey, pada pagi ini saya akan share sedikit perkongsian kita dengan tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan dua perkara iaitu pengurusan mesyuarat dan juga bagaimana cara kita nak menulis minit mesyuarat. InsyaAllah perkongsian saya pada pagi ini adalah berdasarkan kepada perkeliling ataupun rujukan yang saya buat berdasarkan kepada perkeliling kerajaan dan juga nota-nota yang saya search ataupun saya cari dalam dalam ruang-ruang kerja saya ini dan juga berdasarkan kepada pengalaman saya yang hampir 20 tahun dalam mengendalikan mesyuarat di peringkat universiti lah. Okey, sebarang pertanyaan saya alu-alukan daripada tuan-tuan dan puan-puan boleh mencelah semasa saya sedang memberikan taklimat. Sekiranya tidak berupaya untuk bertanya secara direct, boleh meninggalkan soalan-soalan di ruang chat yang ada dalam sistem web kita nanti. InsyaAllah, terima kasih. Baik, berkaitan dengan pengurusan mesyuarat ini, saya menjangkakan semua ahli yang ataupun peserta yang menghadiri program kita pada pagi ini memang terlibat secara langsunglah dalam menguruskan mesyuarat di jabatan ataupun di mana-mana jawatankuasa di peringkat universiti lah. Ini merupakan perkara asas yang kebanyakan terutamanya skim N lah, skim pentadbiran yang akan menguruskan pengurusan mesyuarat di peringkat universiti. Sama ada mesyuarat itu mesyuarat yang kecil, mesyuarat di peringkat jabatan maupun mesyuarat di peringkat universiti. In fact, mesyuarat di peringkat kebangsaan melibatkan mungkin kita menerima, kita menjadi host untuk mana-mana mesyuarat di peringkat kebangsaan, mesyuarat dengan kementerian dan sebagainya. So mungkin perkongsian dengan saya pada pagi ini dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan dalam membuat persediaan supaya kita dapat menguruskan mesyuarat dengan lebih baik. Ya. Okay. Sebelum itu, marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah SWT atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita pada selama ini. Dan kita sekarang ini pun dah berada di penghujung Ramadan, ya, tuan-tuan dan puan. Jadi saya mengharapkan semoga kita dah cukuplah melaksanakan amal ibadah kita pada bulan Ramadan pada kali ini dan juga kita mengharapkan semoga amal ibadah yang kita lakukan pada bulan Ramadan pada kali ini semuanya akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Baik, untuk pengurusan mesyuarat ni ada tiga objektif yang saya senaraikan di sini. Pertama ialah mengetahui tujuan mesyuarat yang diadakan, yang kedua mengenal pasti jenis-jenis mesyuarat dan yang ketiga insya-Allah di akhir nanti dapat meningkatkan kemahiran tuan-tuan dan puan-puan untuk menguruskan mesyuarat dengan baik di peringkat jabatan masing-masing, insyaAllah. Okay. Jadi, pertama sekali, apakah yang kita faham dengan maksud mesyuarat? Mesyuarat ini berasal daripada perkataan bahasa Arab ya, ataupun syura dalam, in fact dalam Al-Quran pun ada surah syura
Asalnya daripada perkataan bahasa Arab yang bermaksud berhimpun, berkumpul atau berbincang untuk mencapai kata sepakat. Bila kita sebut mesyuarat ni, maksudnya kita akan berhimpun bersama-sama. Kalau kita di rumah, kita bermesyuarat. Mungkin di akhir-akhir Ramadan ni kita bermesyuarat macam mana ni dengan PKP-nya, okay? Kita nak balik raya kat mana, boleh rentas negeri ataupun tidak, boleh rentas daerah ataupun tidak. Ya, nak semayang raya di mana, sama ada di masjid ke ataupun di rumah. Jadi kita akan bermesyuarat, berbincang, memberikan input dan idea dan juga membuat keputusan. Nah, di akhirnya kita membuat keputusan yang mana keputusan itu seharusnya dipersetujui oleh kebanyakan orang. Ya. Dan dalam Kamus Dewan pula menyatakan bahawa mesyuarat itu merupakan perundingan untuk membincangkan sesuatu atau mencapai sesuatu keputusan. Ya. Jadi mesyuarat ini merupakan satu bentuk komunikasi formal yang kita lakukan di dalam mana-mana pertubuhan ataupun mana-mana organisasi, yang mana tujuannya yang paling umumnya ialah tujuan untuk membuat sesuatu keputusan ataupun menyelesaikan sebarang masalah yang berbangkit. Mesyuarat yang dikatakan sah mestilah dihadiri oleh sebilangan ahli seperti mana yang kita nyatakan dalam kita punya apa tata cara ataupun kita punya TOR. Ya? TOR. Okay. Jadi mengapa perlu mesyuarat? Ada banyak sebab yang boleh kita senaraikan. Ini antara sebab ataupun antara tujuan yang boleh kita katakan mengapa perlunya kita buat mesyuarat. Pertama sekali ialah untuk membuat keputusan. Ini memang jelaslah. Mana-mana kita buat mesyuarat, sama ada perbincangan ke, mesyuarat jawatan kuasa, jabatan pengurusan jabatan, mesyuarat jawatan kuasa program. Ya. Kita memang membuat mesyuarat itu untuk membuat keputusan bagi sesuatu masalah yang kita sedang hadapi. Dan juga yang kedua, boleh menjelaskan hal-hal yang tidak jelas. Ya, kita bermesyuarat ini supaya kita memberikan penerangan kepada ahli-ahli tentang sesuatu isu yang sedang berlaku. Dan juga mesyuarat ini kita buat pengagihan tugas. Ya. Pada awal tahun kadang-kadang peringkat jabatan kita akan membuat mesyuarat untuk mengagihkan SKT, mengagihkan KPI kepada ahli-ahli jabatan. Ya. Mengagihkan tugas-tugasan yang perlu kita buat untuk sesuatu program. Mengagihkan ataupun membincangkan isu-isu berkaitan dengan tugasan. Ya. Kita ada mesyuarat dalam mesyuarat pengurusan, kadang-kadang kita bincang isu dari segi JD-nya, dari segi skop kerjanya, dari segi penghasilan tugas dan sebagainya. So, mesyuarat juga digunakan untuk mengagihkan tugasan. Yang keempat, mesyuarat kita boleh buat untuk menilai dan mengawal aktiviti. Ya, kebanyakan jabatan memang akan buat aktiviti. Sama ada aktiviti yang kecil, aktiviti berskala besar dan sebagainya. So, mesyuarat perlu kita buat untuk kita selaraskan apakah perancangan, apakah bagaimanakah pelaksanaan, apakah kos yang terlibat dan sebagainya. Mesyuarat kita juga kita buat untuk menyelesaikan masalah, timbul isu dalam jabatan, bagaimana kita nak selesaikan masalah, contohnya isu berkaitan dengan inilah sekarang yang kita hadapi dengan COVID dan sebagainya ni. So macam mana kita nak selesaikan masalah yang berkaitan. Mencari sokongan dan kerjasama sama ahli. Bila kita membuat keputusan, kita for sure kita akan minta kesokongan dan kerjasama daripada ahli-ahli supaya sama-sama menyokong dan melaksanakan keputusan yang telah dibuat oleh mesyuarat. Yang seterusnya, mendapatkan mandat daripada pihak pengurusan jabatan supaya kita melaksanakan sesuatu program. Ya. Dan seterusnya, menyebarkan maklumat. Kita nak sebarkan maklumat berkaitan dengan COVID, kita nak sebarkan maklumat berkaitan dengan convocation, kita nak sebarkan maklumat berkaitan dengan kuliah pelajar sebagai contoh. Ya. Dan seterusnya, merancang strategi. Ha, yang ini pun juga penting. Bagaimana kita nak merancang strategi untuk universiti. Bagaimana kita nak melaksanakan PSUMT sebagai contoh. Dan bagaimana kita nak melaksanakan strategi untuk mencapai KPI di peringkat jabatan. Ya? Dan ya, juga kita boleh gunakan mesyuarat ini untuk mengetahui kekuatan dan kelemahan. So ini antara tujuan-tujuan umum lah yang kita selalu gunakan untuk buat mesyuarat di peringkat jabatan kita. Ya? So di sini saya juga ingin menerangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ada beberapa jenis mesyuarat yang biasanya kita kendalikan di peringkat universiti. Ya. Di sini saya kategorikan kepada tiga jenis mesyuarat, iaitu mesyuarat yang paling atas sekali adalah mesyuarat jawatan kuasa kerja ataupun mesyuarat induk. Mesyuarat jawatan kuasa kerja ni contohnya dia untuk merancang dan membincangkan strategi pelaksanaan bagi sesuatu perkara. Ya.
Di peringkat induk, contohnya kita ada satu jawatankuasa convocation, jawatankuasa induk convocation. Yeah. Kemudian di bawah jawatankuasa induk tu, boleh kita wujudkan pula jawatankuasa-jawatankuasa kecil yang membantu jawatankuasa induk. Yeah. Jawatankuasa kecil ni maksudnya dia akan melaksanakan tugas yang telah diberikan. Di bawah jawatankuasa induk convocation sebagai contoh, kita ada jawatankuasa kecil sambutan, kita ada jawatankuasa kecil logistik, kita ada jawatankuasa kecil pengijazahan, pendaftaran, ya, penerbitan buku dan sebagainya. So jawatankuasa kecil. So maksudnya jawatankuasa kecil-kecil ini boleh banyaklah, ya, diketuai oleh sekumpulan orang pula untuk menguruskan suatu perkara. Kemudian kita ada yang ketiga adalah jawatankuasa ad hoc, ya, jawatankuasa ad hoc ataupun sementara. Jadi biasa kita dengar bila jawatankuasa ad hoc ini diwujudkan pada awal penubuhan sesuatu jawatankuasa tetap, ya. Maksudnya pada mula-mula kita nak wujudkan jawatankuasa yang masih belum lagi ada di peringkat universiti, kita biasanya akan wujudkan dulu jawatankuasa ad hoc ataupun jawatankuasa sementara, dan ahli-ahlinya adalah merupakan ahli-ahli penggerak, lah. Ahli-ahli penggerak yang boleh membantu, yang akan membincangkan dulu tentang hala tuju jawatankuasa tersebut sebelumlah jawatankuasa itu dapat kita langsungkan pada peringkat yang seterusnya, ya. Okey. Untuk sesuatu mesyuarat ini, ada beberapa pihak yang terlibat, ya. Ada beberapa pihak yang terlibat, dan pihak yang pertama yang terlibat ialah pertama sekali ialah urusci mesyuarat itu. Ini merupakan komponen ataupun pihak yang utamalah yang akan mengendalikan mesyuarat. Kemudian ada pihak yang kedua ialah ahli-ahli mesyuarat, ahli-ahli jawatankuasa. Dan yang ketiga mungkin kita akan libatkan pihak-pihak yang luar. Biasanya yang pihak luar ni kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Tetapi yang biasa akan ada, yang sentiasa ada ialah urusetia dan juga ahli mesyuarat, ahli jawatankuasa. Jadi mereka ni adalah merupakan pihak-pihak yang akan memastikan bagaimanakah mesyuarat itu dapat diuruskan ataupun dilaksanakan dengan baik dan juga berkesan, ya. Baik. Antara ahli mesyuarat yang penting ialah pengerusi mesyuarat. Ya, pengurusi mesyuarat. Pengurusi mesyuarat ini ialah orang yang mengendalikan ataupun mempengurusikan mesyuarat. Jadi pengurusi mesyuarat ini merupakan orang yang penting kerana dialah yang akan memastikan bagaimanakah kaedah ataupun cara mesyuarat itu hendak dikendalikan. Urusci hanya membantu membuat persiapan dari segi penyediaan barang-barang ataupun dokumen-dokumen untuk mesyuarat. Tetapi semasa mesyuarat itu berlangsung, pengurusilah yang akan mengendalikan mesyuarat itu. Jadi sejauh mana jawab mesyuarat itu berkesan ataupun tidak sebenarnya amat bergantung kepada pengurusi mesyuarat. Jadi pengurusi mesyuarat ini mestilah dilantik di kalangan ahli-ahli yang dihormati. Ya, maksudnya di kalangan ahli-ahli ini memberikan rasa penghormatan yang lebihlah kepada mesyuarat. Kemudian dapat mengendalikan mesyuarat mengikut agenda. Ya, pengurusi ini dapat mengendalikan mesyuarat mengikut agenda. Kadang-kadang dia mesyuarat, pengurusi ini janganlah maksudnya lari jauh sangatlah daripada agenda. Seboleh-bolehnya ikut kepada agenda yang telah ditetapkan ataupun telah disetujui. Dan tidak menggunakan nada suara yang sama. Pengurusi ini dia kena menunjukkan ciri-ciri pengurusi yang bagus, atau maksudnya menggunakan nada suara ini maksudnya ada tempat yang boleh perlu ditegaskan. Menggunakan suara yang agak tinggi sedikit untuk memberikan ketegasan. Kadang-kadang dalam musim-musim mesyuarat ada ahli-ahli yang sedang berbeza pendapat, bergaduh pendapat. Ada ahli-ahli yang mungkin terlalu beremosi, ahli yang mungkin menarik diri ataupun memang terlalu pasif, tidak mahu memberikan idea semasa mesyuarat. Jadi pengerusi seharusnya menggunakan dia punya credibility, keupayaan dia sebagai pengerusi untuk menggunakan nada suara. Nada suara ni amat penting. Supaya semua ahli dapat mendengar dengan jelas. Janganlah pengurusinya suaranya slow je, ya. Sampai kadang-kadang mesyuarat kita 12 orang, 13 orang, 14 orang yang dekat ujung-ujung tu tak dengar langsung apa pengurusi bercakap. Yang hanya dengar tu dekat barisan depan sahaja, ya. Jadi nada suara ni amat penting. Kemudian pengurusi perlu mengawal emosi dan sentiasa memerhatikan non-verbal. Maksudnya non-verbal ni maksudnya tingkah laku ataupun gaya bahasa badan ahli-ahli. Kadang-kadang mungkin mesyuarat itu telah menunjukkan tahap kebosanan. Jadi pengurusi kena memainkan peranan supaya mengembalikan ahli-ahli yang bosan dengan mesyuarat supaya kembali kepada agenda ataupun perbincangan. Ya.
Dan di sini saya senaraikan beberapa ciri pengerusi yang bagus. Contohnya pengerusi mesti tegas, pengerusi mesti boleh membuat keputusan, pengerusi boleh menjadi pendengar yang baik, pengerusi mesti menyesuaikan diri dalam semua keadaan, pengerusi boleh bermain diplomasi dengan ahli-ahli, memberikan perhatian terhadap pendapat ataupun idea yang diberikan oleh ahli, tidak berat sebelah, ya, tidak bias ataupun favoritismnya tidak terlalu tinggi. Dan juga pengerusi mesti dah ringkas dan juga padat, ya. Maksudnya mesyuarat itu perlu dah dikendalikan dengan lebih ringkas dan sebagainya. Okey, dan orang yang kedua yang berperanan penting dalam mesyuarat ialah setiausaha mesyuarat. Ya, selain daripada ahli, setiausaha mesyuarat merupakan orang yang sangat penting dalam mesyuarat. Setiausaha ini mestilah orang yang boleh menahan emosi, boleh berfikir secara kreatif dan juga boleh juga amat dihormati juga oleh di kalangan ahli-ahli yang lain, ya. Sebab kadang-kadang kredibiliti setiausaha ni pun memainkan peranan penting selain daripada pengerusi, ya. Sebab sejauh mana kita boleh membawa mood yang baik dalam mesyuarat ini juga bergantung kepada reputasi setiausaha mesyuarat, ya. Dan antara peranan setiausaha mesyuarat ialah memilih tarikh mesyuarat, menguruskan had awal mesyuarat, memastikan kehadiran ahli, memilih kabinet mesyuarat. Dan setiausaha mestilah seorang yang jujur dan tekun, dapat memilih hubungan yang baik dengan pengerusi. Kadang-kadang setiausaha ni diberikan kuasa untuk mengundi, ya. Kalau setiausaha itu merupakan merangkap ahli juga jatah kuasa, jadi dia boleh ada kuasa sebagai mengundi untuk suatu isu. Dan setiausaha ini merupakan ketua urusdia mesyuarat. Kalau dilantik sebagai pencatat, dia bukan sebagai ahli. Jadi bila pencatat ni kalau kita kena pastikan dalam tor jawatankuasa itu jelas adakah dilantik sebagai setiausaha ataupun hanya dilantik sebagai pencatat. Kalau sebagai pencatat, maksudnya kita bukan ahli dan kita tidak boleh mengundi dalam jawatankuasa tersebutlah. Okey. Semasa mesyuarat, pastikan semua orang mempunyai akhlak yang baik semasa mesyuarat. Kita tidak mahu mesyuarat ni macam pasar malam, bergaduh, ya, macam bazar Ramadan ke ataupun. Jadi kita kena pastikan mesyuarat ni sebab kita perlu menunjukkan sifat ataupun sikap profesional semasa kita berada dalam mesyuarat. Jadi kita kena bersikap positif dan menghormati kepelbagaian pendapat ahli. Tujuan kita mesyuarat ialah untuk mendapatkan the best idea, the best decision. Jadi masa kita nak buat the best decision tu, memang akan ada macam-macam pendapat. Pendapat daripada pihak ini begini, pihak ini begini, pihak ini begini. Jadi kita kena menghormati. Mungkin pendapat orang lain itu, mungkin kita tidak rasa tak setuju, tetapi kita ada cara dan juga kaedah bagaimana caranya kita nak menyatakan pendapat kita. Ya, bahawa kita tak bersetuju dengan pendapat si A, kita tak bersetuju dengan pendapat si B. Tapi mesti ada cara dia, mesti ada akhlak dia. Ya. Kemudian mesti fokus kepada matlamat mesyuarat dengan mengkaji dan membuat analisis tentang isu yang akan kita bincangkan. Ya? Janganlah kita bawa masuk isu-isu gosip contohnya dalam mesyuarat. Mungkin boleh ada rasa ringan, sedikit gosip ke ataupun seringan untuk meredakan ketegangan semasa mesyuarat, bolehlah kita bincang di luar daripada topik, tetapi jangan terlalu lama, ya. Pengerusi kena cepat-cepat tarik mana-mana ahli yang berbincang di luar daripada topik itu masuk balik ke dalam agenda mesyuarat. Dan semasa mesyuarat ni juga kita menunjukkan sifat merendah diri, jangan ego ataupun sombong, menyatakan bahawa aku dah tahu semua, ini semua saya dah buat. Ya, saya dah begini dengan apa emosi ataupun dengan perasaan sombong menyatakan bahawa pendapat dia saja yang betul, pendapat orang lain tak betul. Jadi perkara-perkara ini perlu kita elakkan semasa kita mesyuarat. Kita menjauhi juga perasaan keburuk, kerana perasaan keburuk ini tidak akan berlaku kecuali kalau kita ada negative mindset. Ya. Jadi semasa mesyuarat ini semua orang, termasuk pengerusi, termasuk setiausaha, termasuk juga dengan ahli-ahli, mestilah mempunyai akhlak yang baik. Kerana akhlak yang baik ini akan menghasilkan suatu keputusan yang baik, insyaAllah. Ya. Semasa mesyuarat, kadang-kadang kita akan juga hadapi masalah semasa mesyuarat. Antara masalah yang kita selalu hadapi semasa mesyuarat ialah keluar daripada tajuk. Ya. Banyak sangat kita berbincang,
di luar daripada tajuk yang selalunya kita bincang. Kemudian kurangnya persediaan, kurangnya input, kita kurang data, ya, kurang tumpuan, tidak memberikan tumpuan. Kebanyakan ahli-ahli mesyuarat tengok kepada handphone sahaja. Tengok kepada ataupun membuat perkara-perkara lain selain daripada kita memberikan tumpuan. Seharusnya dalam semasa kita mesyuarat, kita kena hormati bahawa semua orang telah mengagihkan masa mereka untuk hadir ke mesyuarat dan juga mengagihkan masa untuk kita menyelesaikan sesuatu isu. Jadi seharusnya semua orang kena memainkan peranan, semua ahli kena memainkan peranan untuk menyelesaikan apakah isu yang berbangkit dalam mesyuarat. Kemudian mesyuarat ini juga kadang-kadang berlakunya dominasi ahli tertentu. Ya. Ada jenis ahli yang jenis suka cakap, ada jenis ahli yang tak suka cakap, hanya suka dengar. Bila jadi macam tu, kadang-kadang pengerusinya hanya dengar yang ahli yang suka cakap sahaja. Tapi juga pengerusi kena mainkan peranan, kena bijaksana supaya semua ahli boleh memberikan pendapat, boleh memberikan idea kepada mesyuarat. Mesyuarat pula janganlah terlalu panjang. Bila terlalu panjang, dia akan cepat menimbulkan kebosanan kepada ahli. Kurang pelibatan. Kurang pelibatan. Seperti mana saya kata tadilah. Dan juga yang akhir sekali, tiada tindakan susulan. Kita tidak buat tindakan susulan. Kita tidak, in fact, kita juga tidak bijaksana dalam menetapkan pihak yang sepatutnya mengambil tindakan. Ini pun satu isu. Bila kita buat mesyuarat, contohnya, keputusan ini perlu dilaksanakan oleh PTJA, sedangkan PTJA tidak sebenarnya melaksanakan keputusan tersebut, sepatutnya PTJB. Jadi sebenarnya kita gagal menetapkan PTJ ataupun pihak yang tepat untuk melaksanakan sesuatu tindakan. Jadi ahli mesyuarat kena ataupun urus dia juga berperanan untuk memastikan perkara ini tidak berlaku. Ya. Pengendalian mesyuarat yang berkesan ialah mengambil jangka masa yang singkat dan memuaskan semua ahli. Mewujudkan suasana yang merangsang perbincangan. Maksudnya kalau boleh suasana tu, mood tu mesti ada, mood untuk mesyuarat. Sebab itu kadang-kadang tempat mesyuarat ni kita kena tengok jugalah. Dulu sebelum kita selalu gunakan Webex ni, kita kadang-kadang ada mesyuarat dekat hotel, ada mesyuarat dekat kalau mesyuarat yang berbentuk-bentuk strategi, yang berbentuk ni mungkin kita ada perlu sediakan kopi ke makanan-makanan yang boleh merangsang. Kadang-kadang saya teringat dengan bos saya dulu, dia kata pastikan sebelum mesyuarat kita makan dulu. Sebelum mesyuarat kita makan dulu, sebab apa? Kadang-kadang bila ada ahli kita ni tak sempat makan. Ahli kita ni bila tak sempat makan, bila kita masuk dalam mesyuarat, perut dia kosong. Jadi kadang-kadang dia akan cepat lapar, dan bila lapar ni dia boleh merangsang marah yang agak tinggi. Ya, jadi kita kalau boleh sebelum mesyuarat tu bagi dulu makan makanan-makanan yang ringan sedikit, seperti macam buah ke, ada air kopi, air teh ke kan, ataupun air mineral ke, kacang ke. Jadi biar kita wujudkan suasana yang merangsang. In fact, salah satu lagi ialah pastikan bilik mesyuarat kita itu tiada gangguan. Tiada gangguan. Ya? Tiada gangguan. Kadang-kadang tengah-tengah mesyuarat, ada bunyi orang drill lah, orang baiki ceiling lah, orang baiki aircon lah, ya? Ada vacuum lah. Jadi kita kena cuba elakkan. Ataupun berhenti sekejap mesyuarat, pastikan perkara-perkara itu dapat diselesaikan dengan segera. Ya? Pastikan juga bilik mesyuarat kita dengan suhu bilik yang okey. Taklah sejuk sangat, taklah panas sangat. Ya, okay. Kemudian ahli-ahli diberikan peluang sama rata untuk membincangkan ataupun memberikan idea, dan agenda kita bincangkan satu persatu. Kita kena hadkan juga untuk bincang sesuatu isu tu mengikut keutamaan, ada had masa. Jangan berleret-leret, ya, untuk satu perkara saja berleret-leret ambil masa yang agak lama. Maknanya kita kena terus pergi kepada keputusan. Sebab itulah sebelum hadir mesyuarat, ahli kena baca dulu kertas kerja. Kita dah edarkan kertas kerja ataupun dokumen mesyuarat dengan lebih awal. Tetapi inilah antara perkara yang berlaku, kegagalan ahli untuk membaca ataupun meneliti isu yang ada dalam mesyuarat. Jadi masa itulah, masa mesyuarat itulah baru nak baca paper. Masa mesyuarat itulah baru nak tengok dokumen. Masa mesyuarat itulah baru nak buka sistem e-meeting.
In fact, technical juga berlaku. Nak buka sistem e-meeting pun tak tahu macam mana ahli ni. Ahli mesyuarat nak buka e-meeting tak tahu kat mana, dalam main memo pun tak jumpa, kan? Cari file pun tak ada. Sebab itulah kena buat persediaan, baca dan tuliskan siap-siap apakah isu-isu yang hendak kita utarakan dalam mesyuarat. Ya. Dan setiap pandangan dan keputusan perlulah kita rumuskan dari masa ke semasa berdasarkan kepada agenda. After one agenda, kita bincang, kita buat keputusan. Okay. Kita kena pastikan ada keputusan untuk agenda tersebut. Barulah kita boleh berpindah kepada agenda seterusnya. Okay. Ciri mesyuarat yang berkesan, mengambil masa 2 hingga 3 jam. Itu kalau boleh 1 jam lagi bagus. 2 jam tu pun okey, 3 jam maksimum. Ya, tempoh masa untuk mesyuarat. Memberikan banyak maklumat masa mesyuarat. Sebab itulah saya kata tadi, sebelum hadir mesyuarat, mesti dah buat persediaan. Ahli-ahli kita dah buat persediaan supaya dapat memberikan banyak input kepada mesyuarat supaya kita dapat membuat keputusan yang terbaik. Dan keputusan yang kita buat ini mesti dah dengan persetujuan yang terbanyak. Maksudnya majoriti setuju dengan keputusan dibuat oleh mesyuarat. Dan keputusan itu dibuat dengan tegas dan setiap keputusan perlulah diambil tindakan dengan segera. Maksud keputusan yang tegas ini maksudnya kita kena pastikan keputusan yang kita buat itu tepat kepada siapakah pihak yang perlu mengambil tindakan. Ya? Dan selepas daripada keputusan yang kita buat itu, kita akan sentiasa follow up dengan keputusan yang kita dah buat. Maksudnya, dekat urus dia kena buat pengesanan maklum balas ataupun pengesanan tindakan yang akan dilaksanakan oleh pihak yang berkaitan. Ya. Kemudian kita akan report balik dalam mesyuarat yang akan datang. Ya. Okay. So, pastikanlah sekurang-kurangnya masa yang kita peruntukkan untuk mesyuarat itu masa yang agak sesuai. Ya. Masa agak sesuai, masa yang tidak menyebabkan orang lain terpaksa pergi, dia ada dengan urusan peribadi dia ataupun melintasi waktu sembahyang sebagai contoh. Ya. Seelok-eloknya mesyuarat ni kalau boleh kita buat pada waktu pagi lah, sebab pagi ni sampai ke tengah hari ni kita ada masa yang agak panjang. Ya. Kalau mesyuarat-mesyuarat yang high profile, mesyuarat yang yang perlu membuat keputusan-keputusan penting di peringkat universiti, seboleh-bolehnya buat pada waktu pagi. Tapi kalau tidak boleh buat pada waktu pagi, buat pada waktu petang, tetapi seboleh-bolehnya kena tamat dengan lebih awal lah. So, kita jam start 10:30, sekurang-kurangnya sampai 4:30 sahaja. Ya. 2 jam sahaja. Sebab lepas 5 tu dah mula dah kita nak kena solat asar lagi. Kadang-kadang ada urusan keluarga dan sebagainya. Jadi bila itu yang berlaku, ia akan distract kepada ahli. Distract emosi ahli. Sebabkan mereka tidak memberikan tumpuan lah kepada mesyuarat. Ya. Baik, untuk pengurusan mesyuarat, pastikan juga setiap jawatankuasa yang kita ada tu ada TOR dia. Ada garis panduan pengurusan mesyuarat. Ya? Ada TOR. Biasanya dia mengandungi tujuan ataupun fungsi jawatankuasa, keahlian jawatankuasa, kemudian siapakah urusi ataupun setiausaha bagi jawatankuasa tersebut dan apakah bagaimanakah kaedah pengurusan mesyuarat dibuat. Contohnya kekerapan mesyuarat, berapa kali yang kita nak buat dalam setahun, quorum. Kekerapan mesyuarat ni kadang-kadang kita buat mungkin setiap bulan ataupun 2 bulan sekali ataupun setiap sukuan ataupun 2 kali setahun. Ya. Jadi yang ni kita nyatakan dengan jelas. Ya. Kemudian quorum mesyuarat ni maksudnya hak kehadiran untuk mesyuarat itu kita langsungkan. Adakah kita nak buat 1/3 ke daripada ahli termasuk pengerusi, ataupun 1/2 daripada ahli termasuk pengerusi, ataupun kita nak nyatakan siapa pengerusi dan 2 ahli sahaja ke. Tu bergantung kepada jawatankuasa masing-masing lah. Maknanya di peringkat jabatan kena decide lah quorum ni. Kemudian notis dan minit mesyuarat. Notis ni maksudnya tempoh masa bilakah notis mesyuarat itu perlu seharusnya dikeluarkan sebelum mesyuarat, dan juga minit mesyuarat ini perlulah diedarkan beberapa hari selepas mesyuarat. Dan juga kita nyatakan bidang kuasa pengurusi mesyuarat. Kita kalau boleh kita detail out dia punya senarai kuasa-kuasa ataupun tugas-tugas sebagai pengurusi mesyuarat dan sebagainya. So di peringkat jawatankuasa, di peringkat jabatan perlu ada TOR ni, ada garis panduan ini. Sama ada mesyuarat jawatankuasa pengurusan fakulti sebagai contoh, kena buatlah garis panduan ni. Mesyuarat jawatankuasa pengurusan PTJ, pejabat pendaftar ke, pejabat bendahari ke, kena ada.
tol ni kita dokumentkan supaya jelas dan dapat dirujuk oleh pihak-pihak yang lain pada masa akan datang. Ya. Untuk pengusaha mesyuarat, ada tiga peringkat. Pertama sekali ialah pra-mesyuarat, sebelum mesyuarat. Yang kedua ialah semasa mesyuarat. Dan yang ketiga adalah selepas mesyuarat ataupun pasca mesyuarat. Ya. Pasca mesyuarat. Jadi sebelum mesyuarat, pra-mesyuarat, menentukan agenda, tarikh, masa dan tempat mesyuarat bersama pengerusi jawatankuasa. Maksudnya ini tugas setiausaha lah, ataupun tugas urus dia. Mesti menentukan agenda, tarikh, masa dan juga tempat mesyuarat. Ya. Kalau bersama-sama dengan pengerusi, maksudnya kita kena follow tarikh pengerusi lah, bukan follow tarikh setiausaha. Kalau boleh juga follow tarikh setiausaha lah, sebab kadang-kadang setiausaha ni di kalangan kanan kerja sebagainya pun kadang-kadang ada masa juga yang tak sinkronis dengan jawatankuasa, dengan tarikh pengerusi. Jadi kita kena follow masa tu. Kena cari masa yang sesuai supaya semua orang, kalau boleh, semua orang dapat hadir mesyuarat tu. Ya. Kalau boleh full quorum ataupun kalau boleh ikut quorum. Ya. Kalau tidak kita buat mesyuarat, hanya pengerusi saja hadir. Kalau kemudian ahli lain tak dapat hadir dan sebagainya, jadi dia akan merencatkan ataupun mengganggu mesyuarat tersebut. Yang kedua, membuat tempahan bilik mesyuarat. Jika mesyuarat itu kita buat secara face to face, bersama muka. Ya. Yang ketiga, kita mewujudkan maklumat mesyuarat dalam Cisco Webex lah, kalau kita buat mesyuarat secara dalam talian. Dan yang keempat ialah mewujudkan maklumat mesyuarat dalam sistem e-meeting. Semua mesyuarat perlu dah berdaftar dalam sistem e-meeting. Sama ada perbincangan, boleh sama ada perbincangan kecil ke, ataupun mesyuarat di ad hoc ke, ataupun mesyuarat yang paling besar pun seharusnya menggunakan sistem e-meeting. Sebab dalam sistem e-meeting ni nanti kita akan masukkan dokumen dan dia akan arkiv di situ. Dan kita boleh rujuk pada masa akan datang. Ya. Yang seterusnya ialah menyediakan ataupun mendapatkan kertas kerja untuk perbincangan. Ya. Sebab harusnya kertas urus dia akan keluarkanlah notis kepada ahli ataupun notis kepada warga. Ya. Kalau kata macam MPU, dia akan keluarkan notis kepada warga lah untuk mohon kertas kerja. Ya. Kalau mungkin dekat fakulti ke ataupun dekat jabatan, dia boleh keluarkan notis kepada jabatan masing-masing untuk submit paper dalam sekurang-kurangnya dalam tempoh 10 hari bekerja lah sebelum mesyuarat. 10 hari bekerja seboleh-bolehnya. Kalau tak dapat, kalau boleh 5 hari bekerja. Sebab inilah kita nak buat persediaan. Nak pastikan format dan sebagainya. Kadang-kadang format datang ni, kadang-kadang format yang berbeza-beza. Jadi tugas urus cik ialah untuk menyesuaikan balik format kertas kerja ini berdasarkan kepada format yang telah ditetapkan untuk mesyuarat tersebut. Ya. Kemudian tentukan bilangan salinan kertas kerja. Kalau dulu kita banyak gunakan hard copy, memanglah kena tentukanlah sama ada bilangan kertas kerja tu. Tapi kalau kita dah banyak gunakan dalam sistem e-meeting, so bilangan kertas kerja ni tak perlulah. Mungkin hanya hantar satu salinan saja hard copy kepada urusci sebagai rekod. Ya. Kemudian kalau ke paper itu, kertas kerja tersebut melebihi daripada 15 muka surat, perlu ada summary eksekutif. Ya. Summary eksekutif untuk menerangkan serba sedikit tentang apakah isi kandung dalam paper tersebut atau kertas kerja tersebut. Ya. Okay. Kemudian yang keenam, menghantar surat ataupun email jemputan mesyuarat kepada ahli ataupun pihak-pihak yang perlu kita jemput untuk hadir mesyuarat. Dan ini perlu dia buat dalam tempoh 7 hari bekerja sebelum mesyuarat. Kenapa 7 hari bekerja? Seminggu ni adalah masa yang sesuai untuk semua orang masuk dalam jadual mereka. Masa yang sesuai untuk mereka update dalam jadual masing-masing lah. Dan kemudian dalam surat itu kita nyatakanlah apakah nama jawatankuasa kita, tarikhnya, bila mesyuarat itu nak dibuat, masanya di mana, bila, tempatnya di mana, apakah agenda-agendanya, siapakah pengerusinya dan juga apakah jenis pakaiannya sesuai untuk dipakai jika hadir lah, kalau hadir bersama semuka semasa mesyuarat. Jadi sebab kita mesyuarat yang kita buat adalah mesyuarat rasmi, ya. Mesyuarat rasmi, jadi sekurang-kurangnya jenis pakaian. Kalau tak nyatakan jenis pakaian pun tak apa, secara prinsipnya semua yang kena hadir kena mestikan berpakaian dan jabat. Ya. Okay. Kemudian memastikan persediaan kemudahan bilik mesyuarat. Bilik mesyuarat kita mesti dah sentiasa bersih dan kemas. Tempat duduknya mencukupi. Kalau yang kena buat
selang tu, penjarakan fizikal, kena pastikan kucingnya ada cukup, ruangnya cukup untuk kita bermesyuarat bersama-sama dengan ahli. Kemudian ada kelengkapan peralatan seperti alat tulis, komputer, LCD, pembesar suara dan sebagainya. Kena pastikan kita bermesyuarat itu adalah mesyuarat tempat yang sangat kondusif untuk kita bermesyuarat. Kalau ada perlu ada printer, mungkin boleh bersediakan printer. Kadang-kadang ada ahli yang nak print untuk edaran kepada ahli-ahli yang lain. Mungkin kita boleh sediakan printer. Kalau tak ada pun, just sediakan komputer, LCD dan sebagainya. Okay. Kemudian yang ke-8 ialah menentukan kehadiran ahli mesyuarat. Jadi urus dia kena memainkan peranan menghubungi ahli-ahli mesyuarat untuk menentukan siapa yang dapat hadir dan siapa yang tak dapat hadir. Dan ini perlu disediakan sekurang-kurangnya 2 hari sebelum mesyuaratnya. Baik. Semasa pra-mesyuarat lagi, tindakan seterusnya ialah urus dia ataupun setiausaha kena mengadakan perbincangan dengan pengurusi berkaitan dengan kata-kata kerja yang kita dah terima dan juga maklum balas perkara bangkit yang kita terima serta kita kena pastilah tindakan-tindakan yang perlu kita buat jikalau ada isu-isu yang timbul. Ya. Jadi setiausaha kena buat briefing lah, briefing kepada chairman, kepada pengurusi dan sekurang-kurangnya biasanya dibuatnya 2 hari lah sebelum mesyuarat supaya kita dapat kena pasti apakah perkara-perkara ataupun tindakan-tindakan susulan yang perlu kita buat di peringkat urus dia. Ya. Dan yang ke-10, memberitahu kepada ahli-ahli tentang etika mesyuarat, normalnya biasanya tata cara bagaimana memberikan perkhidmatan, bagaimana caranya kita nak address kepada pengurusi, yang bagi datuk pengurusi ke, yang bagi prof pengurusi ke, ataupun yang bagi pengurusi sahaja, yang berusaha pengurusi sahaja ataupun tuan pengurusi. Tepati masa kehadiran, pastikan ahli-ahli hadir tepat pada masa sebab mungkin pengurusi ataupun ahli-ahli yang lain pun ada kekangan masa juga. Jadi mereka perlu hadir dengan segera sebab selepas pada mesyuarat ini mereka terpaksa pergi hadir untuk mesyuarat yang lain pula sebagai contoh ataupun ada program yang lain. Bagaimanakah caranya kita nak meninggalkan mesyuarat? Tata cara ataupun akhlak bagaimana cara nak meninggalkan mesyuarat? Adakah dengan kita ahli ni just lagi macam tu saja daripada mesyuarat sekurang-kurangnya bagi makluman kepada pengurusi mohon izin untuk tinggalkan mesyuarat sebab ada urusan lain. Sebabkan macam tu lah. Ya? Janganlah tiba-tiba nanti pengurusi cari, mana si Prof A ni tak ada, Prof B tak ada, mana? Tiba-tiba hilang macam tu saja, macam coklat cik semua. Ya, sekejap ada, sekejap tak ada. Ya? Okey. Baik. Seterusnya ialah agenda mesyuarat. Ini antara perkara yang biasanya kita tulis dalam kita punya agenda mesyuarat. Pengurusan pengurusi, pengesahan minit mesyuarat yang lepas, perkara-perkara bangkit, perbandangan kertas kerja, hal-hal lain dan juga yang terakhir sekali adalah penutup ataupun penangguhan. Okay. Dan sebelah tu adalah contoh format lah, format ni. Jadi atas kreativiti urus dia masing-masing lah untuk menulis agenda mesyuarat masing-masing. Ya. Okay. Susunan atur bilik mesyuarat boleh ada pelbagai kaedah bergantung kepada apakah tujuan mesyuarat kita nak buat, sama ada nak buat keputusan ke, nak buat menyebarkan maklumat ke ataupun untuk melaksanakan perundingan. Kita boleh buat dalam bentuk U-shape ke, boleh buat dalam bentuk boardroom ke, boleh buat dalam bentuk classroom, boleh buat dalam bentuk chatter ataupun round table discussion. Boleh. Mana-mana sajalah. Tapi yang mana yang paling sesuai itu bergantung. Tapi kebanyakan bilik kita ni dah ada shape dia masing-masing lah. Biasanya dalam bilik mesyuarat yang ada dekat universiti kita ni adalah konsepnya adalah boardroom lah. Boardroom ni. Okay. Ini ada contoh susun atur bilik mesyuarat jika kita nak memberikan maklumat macam konsep classroom lah. Dia adalah satu bentuk mesyuarat juga tapi sebab untuk tujuan ini untuk memberikan maklumat. Okay. Kemudian ini juga untuk memberikan maklumat dalam konteks kita macam kadang ini mungkin dalam bentuk kuliah ya, dalam bentuk kuliah ataupun macam kita nak buat seminar ya, juga untuk memberikan maklumat. Yang ini kalau nak memberikan maklumat ataupun juga untuk membuat keputusan biasanya pengerusi akan berada di hujung lah, di atas lah. Seboleh-bolehnya, kalau bolehnya kita cuba elakkan ada satu kursi yang dekat bawah ni. Jangan ada siapa-siapa yang duduk bertentangan dengan pengerusi sebab nanti ahli confuse. Mana satu pengerusi ni? Yang sebelah sini ke yang sebelah sini? Dan kadang-kadang kursi tu kita tanda kan. Jadi kalau yang kalau macam dah penuh, bolehlah duduk 2 orang kat sini ya. 2 orang ke 3 orang kat sini. Tapi biasanya kita kursi ni kat universiti ni dah ada dah kursi yang khas untuk chairman kan. Jadi kita tahulah siapa jadi kursi. Yang ni juga
untuk buat keputusan juga round table discussion. Jadi pengerusi mesyuarat kita biasanya akan bezakannya dengan kerusi dia lah. Kerusi dia mesti lain sedikit. Kalau tidak ada kerusi, kerusinya macam tak dapat nak sediakan kerusi yang berlainan, tapi kita tandakan dekat atas meja ni siapa jadi pengerusi. Ini orang dia duduk situ tu jadi pengerusi lah. Mesti ada apa dia panggil tagging dekat atas meja tu. Okay. Ha, ini lagi contoh susunan atau bilik mesyuarat lah yang boleh kita laksanakan. Okay. Okay, semasa mesyuarat, setiausaha sangat memainkan peranan yang penting lah dan mustahak. Setiausaha, sebab setiausaha inilah dia akan mula-mula sambut ketibaan ahli, kemudian dia akan sambut ketibaan pengerusi, dia akan melihat dari segi susunan atur dalam mesyuarat, suasana dalam bilik mesyuarat sama ada okey ke tak okey. Ialah orang yang pertama yang akan memainkan peranan. Kemudian apakah perlu dibuat bila mesyuarat itu berlangsung? Merekod senarai kehadiran ahli mesyuarat sama ada hadir, tidak hadir ataupun turut hadir. Kemudian mencatat dan juga merekod perkara-perkara yang penting ataupun yang tadi dibincangkan dan juga diputuskan dalam mesyuarat. Kalau boleh mungkin catatan, log ke, kalau ada bantuan recorder, boleh gunakan recorder. Kalau gunakan Webex, kita boleh rekod terus dalam Webex, nanti dia akan hantar kepada kita dan kemudian kita dengar balik. Kalau kadang-kadang dalam kita semasa kita mencatat tu kita terlupa, ya, jadi kita boleh tengok baliklah. Dan juga kita perlu yang ketiga yang juga penting ialah mencatat tindakan yang perlu diambil oleh mana-mana ahli atau pihak-pihak yang berkaitan. Kena kadang-kadang setiausaha ni kena mainkan peranan, kena bersuara juga, kena maklum kepada pengerusi, mohon maklumkan semula siapakah yang perlu buat tindakan. Pengerusi yang mengerusi, mohon saya ulang balik keputusan yang kita buat tadi ataupun membuat pengulangan keputusan. Betul ke kita nak buat keputusan begini, begini, begini dan pihak yang akan buat tindakan ni adalah si A ni, perlu ke? Betul ke? Okey betul, barangkali betul. Okey, dah saya dah buat catatan. Walaupun kita boleh maklumkan pengerusi untuk go for the next agenda. So setiausaha ni jangan duduk senyap je dalam semasa mesyuarat. Memanglah dia tu mungkin taklah macam ahli-ahli yang lain banyak melontarkan hadiah dan sebagainya, tetapi dia kena memerhatikan suasana juga. Dia kena seolah-olah setiausaha ni macam pengerusi juga. Memerhatikan suasana dalam semasa mesyuarat itu, macam mana keadaan perbincangan yang dibuat, ya. Yeah? Kemudian siapa yang melontarkan idea, siapa yang memberikan idea, apakah keputusan dan akhirnya usaha-usaha kena refer balik kepada pengerusi, betul ke keputusan yang kita buat ini dan ini dan ini. Okay. So kena pastikanlah begitu. Jadi sebab itulah saya kata tadi, usaha-usaha dengan pengerusi dia kena ada hubungan yang baik. Macam saya semasa kadang-kadang usaha-usaha ni dah tahu dah keputusan dia. Semasa briefing tu dia dah tahu dah keputusan, keputusan awalan. Semasa sebab dia dah bincang dengan pengerusi, kadang-kadang pengerusi pun dah memberikan keputusan dia. Jadi perkara-perkara ini mungkin just untuk pengesahan sahaja semasa mesyuarat. Betul ke tadi tadi yang bagi pengerusi maklum kata keputusan ini, betul ke kita nak buat yang ini? Mungkin sebab bila dah dapat terima idea-idea baru, mungkin keputusan masa briefing tu dah berubah. Okay. Okay, selepas mesyuarat adalah penyediaan minit mesyuarat. Ya, ni biasanya akan kita akan bincangkan selepas pada ni. Basically, minit mesyuarat ni perlu dah diserahkan kepada pengerusi dalam tempoh 3 hari bekerja lah selepas mesyuarat. Sebaik-baiknya 3 hari bekerja. Macam mana 3 hari bekerja? Tak sempat ni, saya ada banyak mesyuarat ni. Mesyuarat selepas ni mesyuarat yang lain pula. Selepas ni mesyuarat yang lain pula. Jadi macam mana saya nak buat 3 hari bekerja? Tak sempat dengan kerja-kerja yang lain lagi. Jadi saya, kalau tanya saya, pengalaman saya akan buat minit mesyuarat ni lebih awal sebelum mesyuarat. Maksudnya bila kertas kerja dah siap, sebelum saya pergi briefing kepada pengerusi, saya akan baca dulu kertas kerja tersebut dan masa saya baca itulah saya akan buat draft minit mesyuarat. Kita akan dapat soft copy, jadi kita akan ambil semua maklumat tu, kita akan masukkan dalam kita punya draft minit mesyuarat dan juga kita ambil sekali dengan sure dia.
show dia pun saya ambil, letakkan terus dalam minit mesyuarat tu. Kemudian saya akan update balik show itu selepas daripada mesyuarat. Okay. So kadang-kadang saya dapat capai satu hari bekerja ataupun kosong hari. Pagi mesyuarat, petang minit mesyuarat dah keluar. Kalau ada masa, ada sibuk sikit, mungkin satu hari ataupun dua hari sebelum mesyuarat. Paling tidak pun tiga hari itu maksimum mesti dikeluarkan, mesti dah sampai kepada pengerusi mesyuarat. Ya. Kemudian minit mesyuarat ini mesti dah diedarkan kepada ahli dalam tempoh dua hari bekerja selepas ia disahkan oleh pengerusi. Ya. Bila kita dah, pengerusi dah semak, dah sahkan minit itu, jadi kita ada tempoh dua hari untuk kita upload balik dalam sistem e-meeting. Bila sistem e-meeting itu secara automatik dia akan buat edaran secara email lah kepada ahli. Dan juga cabutan minit mesyuarat perlu diedarkan kepada pihak-pihak yang lain yang bukan ahli mesyuarat yang tidak berdaftar dalam sistem e-meeting. Jadi kita perlu buat cabutan minit mesyuarat dan ia perlulah diedarkan dalam tempoh dua hari bekerja juga selepas bukan mesyuarat, selepas disahkan oleh pengerusi. Selepas disahkan oleh pengerusi. Ya. Bukan selepas mesyuarat, selepas disahkan oleh pengerusi. Jadi kedua-dua perkara ini dalam tempoh dua hari bekerja. Sebelum-belumnya kita cuba buat supaya sebab apa kita perlu edarkan dengan cepat sebab tindakan ini perlu dilaksanakan dengan segera oleh pihak yang berkaitan. Kalau kita tunggu masa yang lama, jadi tindakan itu tak dapat dibuatlah sebab minit mesyuarat ini merupakan dokumen yang akan dirujuk oleh semua pihak. Dia adalah dokumen rasmi. Yang seterusnya ialah format minit mesyuarat boleh dibuat dalam bentuk deskriptif ataupun lajur dan juga disusun mengikut agenda mesyuarat. Kemudian, sekepang mesyuarat itu nanti dalam minit mesyuarat itu kita akan susun nama-nama ahli mesyuarat. Kemudian, kita buat catatan minit itu mestilah catatan yang padat, jelas dan tepat menggunakan bahasa tata bahasa ejaan tanda mesyuarat dan meyakinkan serta lengkap dengan keputusan yang dinyatakan. Okay. So, inilah pasca mesyuarat. Kemudian selepas daripada itu, selepas minit mesyuarat kita edarkan, kita urus dia perlulah membuat tindakan mengesan balik keputusan mesyuarat tersebut. Mengesan pelaksanaan tindakan ataupun keputusan mesyuarat. Jadi kita perlu kontak balik dengan PIC ataupun ahli yang melaksanakan tindakan untuk dapatkan apakah status tindakan-tindakan yang telah mereka buat. Ya. Untuk kita laporkan ke dalam mesyuarat yang akan datang. Jadi bila dah terima semua feedback-feedback tersebut, kita akan buat sediakan laporan dalam bentuk maklum balas perkara berbangkit yang mungkin kita boleh edarkan dulu secara awalannya kepada ahli-ahli yang lain untuk perhatian mereka ataupun kita sediakan terus untuk mesyuarat yang berikutnya untuk kita bentangkan kepada mesyuarat yang berikutnya tentang apakah tindakan-tindakan. Kadang-kadang masa untuk mesyuarat tu agak lama. Jadi mungkin kita boleh bentangkan dulu kepada ahli-ahli mungkin melalui WhatsApp dan sebagainya apakah status tindakan yang keputusan mesyuarat yang telah dibuat. Sebab kalau kita bentang di next meeting mungkin perkara itu dah agak lama. Jadi tindakan yang kita nak buat itu agak lama untuk kita buat tindakan pembetulan dan sebagainya. Mungkin kita boleh edarkan dulu dengan lebih awal lah kepada ahli ya. Supaya mereka boleh maklum ataupun kita mereka juga boleh memberikan pandangan bagaimana cara ini untuk kita buat tindakan penambahbaikan yang seterusnya. Okey, yang ini adalah secara umumnya catat alih pengurusan mesyuarat. Ya. Yang seperti mana yang saya dah bincangkan tadi, kita ada tiga peringkat sebelum mesyuarat. Maknanya sebelum mesyuarat kita akan tetapkan objektif mesyuarat, kita tetapkan agenda, tarikh, masa dan juga tempat. Kemudian kita akan hantar notis kepada ahli-ahli mesyuarat ataupun kita akan hantar notis kepada mana-mana pihak untuk submission kertas kerja sekiranya ada. Kemudian buat tempahan bilik mesyuarat dan juga sediakan peralatan-peralatan yang berkaitan. Kemudian semasa mesyuarat, pengerusi mesyuarat membuka mesyuarat, mengawal perbincangan dan merumuskan mesyuarat. Manakala seterusnya pula bertindak untuk mencatat kehadiran ahli-ahli, mencatat butir-butiran perbincangan dan juga keputusan-keputusan yang telah dibuat dan juga memberikan penjelasan sekiranya perlu semasa mesyuarat. Dan selepas mesyuarat, setiausaha berperanan untuk menyediakan minit mesyuarat. Kemudian pengerusi akan menyemak dan juga meneruskan draft minit mesyuarat. Dan akhirnya sekali nanti, ialah setiausaha mengedarkan minit mesyuarat kepada semua ahli yang berkaitan dan tindakan follow up ataupun postmortem lah berkaitan dengan tindakan-tindakan yang telah kita buat. So ini secara umumnya bagaimana caranya kita nak mengedarkan mesyuarat.
So inilah antara rujukan yang saya buat untuk menghasilkan berkaitan dengan pengurusan mesyuarat. So itu sajalah berkaitan dengan pengurusan mesyuarat. So setakat ini ada apa soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nak tanya kena dengan pramesyuarat tadi. Ya. Nombor 5 tu menyediakan kertas kerja tu kan? Pramesyuarat nombor 5 menyediakan kertas kerja. Okey, jap. Yang submit yang last sekali tu. Pramesyuarat. Ini. Ah, yang tu point nombor 5 nombor 3 tu ringkasan eksekutif tu. Ya. Okey. Ya, yang tu dibuat oleh setiausaha mesyuarat ke orang yang atau kertas kerja tu? Orang yang atau kertas kerja. Okey. Dia kena dia sebab dia yang lebih tahu kan, cumanya saya ada dalam slide berkaitan dengan penulisan kertas kerja, dia ada format dia sebenarnya. Format ringkasan eksekutif tu. Jadi dia hanya perlu masukkan dalam table tu apakah contohnya macam tajuk kertas kerja, adakah dia kertas kategori kertas kerja sama ada kertas pertimbangan ataupun kertas makluman, kemudian objektif kertas kerja tersebut ataupun dia punya sinopsis lah berkaitan dengan kertas kerja tu apa benda sebenarnya kan, kemudian yang seterusnya ada apakah implikasi kertas kerja tu, sama ada dia ada implikasi kewangan ke, implikasi terhadap sumber manusia ke, peralatan ke, mungkin juga kita boleh letak dalam ringkasan eksekutif tu apakah jangkaan output ataupun impact kertas kerja tu. Contohnya kita nak buat program buat bicara. Jadi apakah output program buat bicara tu? Sebagai contoh. Maknanya kertas kerja tu ya tak payah bawa lah dalam meeting tu. Bawa. Cumanya bawa dia tetap bawa juga. Sebab dia terlalu besar, terlalu panjang. Jadi mungkin apa kita nak summarize kan. Okay, terima kasih. Okay, sama. Lagi ada soalan lain? Assalamualaikum, Cik Lau. Assalamualaikum. Saya ada soalan, saya ada nak tanya dalam dua soalan lah. Ya, berkenaan ya. Mesyuarat ni. Okay, kalau mesyuarat biasa, kita ada agenda-agenda yang sebagaimana Cik Lau tunjuk tadi lah. Anda kata kita nak buat mesyuarat khas, katakan ya. Mesyuarat khas ni kalau berbanding dengan yang mesyuarat biasa, kita mungkin kita ada dalam mungkin ada 10 ataupun 11 agenda. Tapi kalau untuk mesyuarat khas, katakan dia punya maksimum agenda untuk yang dibincangkan ke dia ada limit tak? Maksudnya dalam mesyuarat khas itu juga, adakah hal-hal lain boleh dibincangkan dalam mesyuarat khas itu? Yang mana kalau ikutkan yang biasa kita ada pengesahan minit kan, kalau dalam mesyuarat khas itu mungkin lebih ringkas. Dan adakah kita boleh bincang juga hal-hal lain lah. Okay, yang kedua saya nak tanya berkenaan cabutan minit yang untuk edaran. Adakah kita boleh sekiranya petikan minit itu kita buat dalam bentuk surat? Di mana surat itu mungkin dua dalam satu lah kot. Dalam surat itu kita nyatakan petikan minit tersebut dan kita menyatakan jugalah untuk tindakan seterusnya kepada pihak yang terlibat itu. Itu je soalan saya. Terima kasih Cik Lah. Okay. Terima kasih sama. Okey. Soalan yang pertama berkaitan dengan mesyuarat khas. Mesyuarat khas. Mesyuarat khas ni memang dah nama pun khas. Maksudnya kita kita ada siri-siri mesyuarat. Kan biasanya kita ada mesyuarat 1, mesyuarat 2, mesyuarat 3, tiba-tiba yang keempat tu kita nak buat mesyuarat khas. Maksudnya mesyuarat khas ni kita buat untuk membincangkan satu agenda yang khusus. Kita tidak melibatkan perkara-perkara yang lain. Jadi dari segi limit perbincangan itu seboleh-bolehnya khas itu je lah. Khas. Contohnya macam kalau boleh janganlah terlalu, kalau boleh sebenarnya dari segi kita nak buat mungkin dua, sekurang-kurangnya dua perkara yang kita bincangkan dalam mesyuarat khas tu. Kalau terlebih daripada dua tu dah jadi macam takut masa terlalu panjang untuk kita bincang. Jadi sebenarnya baik kita buat mesyuarat biasa saja kan.
Jadi mesyuarat khas ini kita bincangkan memang untuk khusus itu saja dan tidak ada perlu kita buat pengesahan minit mesyuarat yang lepas. Kita tak perlu pun perkara-perkara bangkit mesyuarat lepas, tak perlu dimaklumkan dalam mesyuarat tersebut. Kita hanya terus direct kepada agenda, iaitu mempertimbangkan kertas kerja ini. Itu je maksudnya. Tapi untuk yang hal-hal lain mungkin boleh dibukalah ruang untuk kepada ahli pengurusi, sebab mungkin hal-hal lain ni sebab dia ada isu-isu yang perlu dapatkan respons segera juga daripada jawatankuasa. Jadi dia boleh je maklumkan kepada untuk hal-hal lain. Dan juga mesyuarat khas ni kalau boleh dari segi numberingnya masih lagi continue nombor yang sama. Contohnya macam kita buat mesyuarat XX bilangan 1 tahun 2021. Kemudian yang kedua tu kita nak buat mesyuarat khas bilangan jawatankuasa XX bilangan 2 tahun 2021, tapi dekat hujung tu kita tuliskan dia sebagai khas. Sebab numbering tu masih lagi kita boleh continue samalah, sebab dia masih lagi mesyuarat jawatankuasa itu bersidang, tapi cumanya dalam kategori yang ini adalah secara khas saja. Okay, so yang tu yang pertama. Kemudian yang kedua berkaitan dengan cabutan minit, adakah kita boleh buat dalam bentuk surat kepada pihak yang berkaitan? Boleh, tak ada masalah. Sekiranya sesuai. Macam saya lebih prefer supaya ada surat iringan dan di belakangnya ada cabutan minit. Supaya nampak lebih kemaslah, sebab kalau kita longgokkan semuanya dekat surat tu takut jadi surat jadi panjang. Jadi mungkin cabutan tu agak panjang, tapi kalau cabutan tu sedikit sahaja, pendek dan ringkas, boleh kita buat dalam bentuk surat. Tapi kalau cabutan tu agak panjang, jadi lebih baik kita buat dalam bentuk lampiran sahaja. Baik, pandangan saya macam tu lah. Tidak ada format yang khusus untuk cabutan minit mesyuarat tu. Cumanya yang pentingnya cabutan minit mesyuarat tu perlulah kita edarkan kepada PIC yang berkaitan dan juga apakah isi kandung yang diputuskan oleh mesyuarat. Lagi ada soalan? Bagaimana rekod untuk mesyuarat kadar bilangan atau dan kadi bertambah? Ya, bertambahlah. Bilangan dan kadi bertambah seperti mana yang saya beritahu tadi. Ya. Okey. Ada lagi soalan? Kalau tak ada, saya sebagai setiausaha mesyuarat, macam mana nak kenal pasti perkara berbangkit daripada minit? Ya? Jadi untuk perkara berbangkit ni, kita melihat, jadi kita kena sebenarnya kita kena tanya dalam mesyuarat itu adakah perkara tersebut, contohnya macam inilah, mesyuarat meminta supaya pejabat mendaftar menyediakan laporan berkaitan dengan semua manusia. Jadi dah perlu dilakukan dalam mesyuarat yang akan datang. Cumanya dalam mesyuarat akan datang tu, kalau mesyuarat ni adalah mesyuarat yang setiap bulan, so perkara ni perlu kita bangkitkanlah pada setiap bulan. Cumanya kadang-kadang kita juga perlu juga melihat kepada keadaan bagaimanakah cara ataupun masa yang diperlukan untuk menghasilkan laporan tersebut. Mungkin PTJ terperlu buat analisis yang lebih thorough, yang lebih terperinci, mengambil masa yang agak panjang sedikit berbanding dengan masa ini untuk menghasilkan laporan tersebut. Jadi untuk maklumkan balik dalam mesyuarat yang akan datang itu, sekurang-kurangnya mungkin dua kali mesyuarat baru boleh maklumkan balik laporan tersebut. Jadi setiap mananya perkara bangkit tu masih mesti ada dia punya keputusan akhirlah. Kalau dah berkali-kali masuk mesyuarat tak selesai-selesai juga, maksudnya itu masalah pelaksanaan di peringkat PTJ. Mungkin perkara itulah, contohnya macam PTJ ni kita dah berapa kali dah kita suruh dia buat tapi tak buat-buat juga. Dah kita dah report dalam mesyuarat ni dah hampir 3 kali perkara bangkit dah, tak selesai-selesai juga. Maksudnya report tak sampai-sampai juga. Jadi mungkin jawatankuasa boleh buat keputusan adakah perkara ni kita nak stop di sini saja ke ataupun kita masih lagi nak masukkan dalam perkara bangkit
ataupun kita minta buat keluar surat, kita usah keluarkan surat supaya bentangkan dalam 3 bulan ataupun 2 bulan yang akan datang. Itu bergantung pada kebijaksanaan setiausaha mesyuaratlah untuk mengenal pasti bagaimana perkara ini perlu dibangkitkan ataupun tidaklah. So, biasanya kalau ada keputusan, ada keputusan yang telah dibuat dan keputusan itu di situ sahaja, so setakat itu sajalah dalam minit mesyuarat. Tak boleh dekat kita bangkit lagi pada mesyuarat yang akan datang. Tapi macam soalan macam perkara itu tidak sampai lagi kepada kata putus ataupun tidak ada lagi satu decision yang final, maka kita kena bangkitkan lagi pada masa akan datang supaya PTJ ataupun pihak yang berkaitan itu alert untuk membuat tindakan selanjutnya. Okey, kalau tak ada saya, bagaimanakah kita masukkan perkara bincangkan dalam mesyuarat ke dalam minit mesyuarat sebelum ini yang tidak tercatat dalam minit mesyuarat? Maknanya dalam mesyuarat yang sebelum ni tak termasuk, tak dicatatkan. Maksudnya terlupalah tu untuk dicatatkan dalam mesyuarat. Mungkin kita buat pindaan lah. Yang boleh kita buat ialah pindaan terhadap minit mesyuarat. Maksudnya masa mesyuarat yang akan datang, contohnya dalam mesyuarat ni, kita dah hari ni kita dah mesyuarat dah 2 minit, tapi dalam minit tu tak ada pun catatan berkaitan dengan perkara itu. Next meeting, kita minit mesyuarat, kita mengesahkan minit mesyuarat pada hari ini, tapi dengan pindaan kita masukkan apa yang kita terlupa catatan tadi tu dalam mesyuarat. Macam tu dah Cik Azmi. Bagaimana seterusnya, bagaimana menyediakan slide yang baik untuk kertas yang kita sediakan? Apakah perkara-perkara yang perlu diutamakan ataupun dinyatakan dalam slide tersebut? Okey, so orang yang menyediakan kertas kerja ni, dia sebenarnya lebih tahulah apa yang hendak di-highlight dalam kertas kerja tersebut. Jadi sekurang-kurangnya dalam slide kita itu, kita nyatakan perkara ataupun isi penting. Tajuk kertas kerja dalam slide mesti ada, ada objektif, ada isu, ada kaedah pelaksanaan, ada implikasi. Kemudian ada show, itu saja. Kalau boleh dalam slide. Kemudian ayat dalam slide tu tak perlulah kita kita perlu ringkaskan dan kita padatkan. Tak sama macam ayat dalam kertas kerja yang mungkin panjang, tapi dalam slide ni kita just buat poin-poin sahaja, tapi poin-poin itu jelas dan padat untuk kita terangkan kepada ahli. Yeah. Okay. So ada lagi? Kalau tak ada, saya nak move kepada perkara yang seterusnya berkaitan dengan minit mesyuarat. Boleh ke? Baikun Cik Lah. Assalamualaikum. Zul. Krip. Saya. Ini Cik Lah, tahniah lah pertamanya. Yang keduanya saya nak tanya, mungkin boleh bersifat cadangan kot. Mungkin di peringkat universiti, perlu diwujudkan satu nomenclature. Maksudnya istilah-istilah yang boleh digunapakai oleh layman, especially untuk pegawai kita lah, untuk bagi tujuan penyediaan kita kerja. Sebagaimana kita tahu, kita ada banyak istilah-istilah sains yang kadang-kadang kita tak faham pun apa istilah tu. Jadi bila kita dapat bukukan atau archivekan dan jadi satu rujukan lah pada pegawai, saya rasa itu lebih better untuk membuat kita kerja pada masa akan datang. Masih jelah. Okey, sama-sama. Satu cadangan yang baik ialah kadang-kadang istilah sains ni saya sendiri pun tak apa mahir nak sebut. Bila mari istilah tu kita pun Allah, apa-apa entah kan, tapi mungkin lah boleh kita sediakan di peringkat universiti mungkin istilah-istilah ataupun dalam kertas kerja ni kadang-kadang istilah-istilah tu kadang-kadang bila kita refer kat DVP pun mungkin tak ada rujukan berkaitan istilah tersebut, mungkin hanya berkaitan dalam bidang-bidang tertentu saja. Satu cadangan yang bagus, insyaAllah cuba kita usahakan bersama lah untuk sediakan daftar istilah tersebut ni, insyaAllah. Okey, lain tak ada. Kalau tak ada, saya nak move kepada slide seterusnya. Okey, berkaitan dengan penulisan minit mesyuarat ya. Jadi sebenarnya penulisan minit mesyuarat ni dia
Memang kita ada rujukan lah berdasarkan kepada petiling yang telah dikeluarkan oleh kerajaan. Tetapi dalam masa yang sama juga, dia bergantung juga kepada kita punya credibility dan juga kreativiti kita sebagai seorang setiausaha ataupun sebagai urusci mesyuarat. Dan juga bergantung kepada pengalaman kita lah. Pengalaman kita dalam mengendalikan mesyuarat, menuliskan menit mesyuarat. Dan seharusnya masa-masa mesyuarat, ya, penulisan menit mesyuarat ni maksudnya setiausaha kenalah betul-betul memahami dan mengetahui apakah isi-isi penting yang perlu kita tulis dalam minit mesyuarat. That's why sebelum mesyuarat dibuat, setiausaha kena membaca kertas kerja ataupun dokumen-dokumen yang telah disediakan untuk mesyuarat tersebut supaya supaya sekurang-kurangnya dapat tahu apakah isi penting, apakah macam-macam tadi kita beritahu mungkin ada istilah-istilah yang kita tak faham. Jadi kita kena cari dulu maklumat-maklumat itu supaya kita lebih jelas dan juga kita boleh faham. Mungkin juga ahli-ahli mungkin akan tanya kepada kita apakah maksud istilah ini, apakah maksud perkataan ini dan sebagainya. Ya. Jadi persediaan awal untuk sebelum mesyuarat itu sangat pentinglah dibuat oleh setiausaha dan juga mana-mana ahli yang lain. So, dalam konteks penulisan minit mesyuarat ini, saya mengharapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan akan mengetahuilah tujuan penulisan minit mesyuarat ini buat. Kemudian yang kedua, mengenal pastilah jenis penulisan minit mesyuarat yang sesuai untuk kita tulis. Dan yang ketiga, meningkatkan kemahiranlah tuan-tuan dan puan-puan untuk menghasilkan minit mesyuarat yang lebih baik, insyaAllah. Lebih baik daripada saya harapannya. Lebih baik daripada saya lah. Saya ini tak baik, tak bagus mana. Tapi mungkin tuan-tuan dan puan-puan dapat menghasilkan karya ataupun penghasilan minit mesyuarat yang lebih baik. Kalau pensyarah mungkin dia menghasilkan artikel. Ya. Kalau pegawai penyidik mungkin menghasilkan artikel ataupun proceeding. Tetapi di peringkat kita yang ada di peringkat pengurusan, pentadbiran dan sebagainya, ini adalah antara dokumen-dokumen rasmi kerajaan yang kita hasilkan. Sebab dia mengandungi maklumat-maklumat yang perlu yang rasmi untuk tindakan di peringkat semua peringkat. Ya. Jadi ini adalah hasil kita. Jadi pastikan hasil kita ni adalah hasil yang baik because nama kita pun akan dicatatkan dalam penulisan ini. Kalau artikel dia ada tulis first author, second author siapa dia. Yang ni pun kita ada juga nama kita sebagai author, penulis minit mesyuarat. Ya. So hasilkan minit mesyuarat yang baik. Pastikan ejaan yang betul dan sebagainya. Okay. So tujuan penulisan minit mesyuarat yang pertama sekali ialah untuk sebagai rekod keputusan mesyuarat. Ya. Yang kedua, rekod pihak bertanggungjawab melaksanakan keputusan mesyuarat. Tadi kita rekod apa mesyuarat putuskan. Yang kedua, kita rekod siapakah pihak yang bertanggungjawab untuk laksanakan keputusan tersebut. Yang ketiga, menjadi bahan rujukan. Bahan rujukan kepada mana-mana pihaklah. Boleh juga dijadikan sebagai bahan bukti ataupun keterangan kalau melibatkan mana-mana perbicaraan di peringkat mahkamah sama ada sivil atau jenayah. So, contohnya macam jatuh kuasa tertetik. So, dia pun ada minit dia. Yeah. Ataupun mesyuarat, mana-mana mesyuarat yang kita buat, kalau katalah ada pihak yang nak masuk untuk buat kes salah guna kuasa ke. So, mesyuarat ini adalah antara rekod lah. Sama ada wujud ataupun tidak wujud salah guna kuasa, orang yang masuk tak ada interest tu ataupun tidak sebagainya. Seboleh-bolehnya, saya lupa nak beritahu tadi, seboleh-bolehnya sebelum mesyuarat kita buat, ada declaration integrity pact. Kalau boleh kita implement. Pengesahan kepentingan ahli dalam mesyuarat. Jadi ahli kena declare sama ada dia ni ada kepentingan ataupun tidak terhadap agenda-agenda yang akan dibincangkan dalam mesyuarat. Biasanya ada integrity pact ni akan terlibat dalam urusan perolehan ke, urusan temuduga, mesyuarat pengurusan. Dekat sekarang ni mesyuarat pengurusan MPU pun dah guna, mesyuarat dekat lembaga pun saya rasa dah guna sebab banyak keputusan-keputusan yang berkaitan dengan mungkin ada berkaitan dengan kewangan, mungkin berkaitan dengan pelantikan dan sebagainya. So bimbang kalau kita ada salah kita ada kepentingan, jadi kita boleh declare awal-awal lah. Jadi kita boleh tarik diri lah daripada mesyuarat tersebut ataupun semasa agenda tersebut dibincangkan. Okay. Okey, penulisan mesyuarat juga mestilah berdasarkan kepada fakta, bukannya tanggapan. Ya, saya. Tanya berkenaan dengan, interrupt. Berkenaan dengan integrity pact ni sebenarnya dah lama di peringkat PNI ni bincang, especially on apabila kita membuat keputusan
untuk pemilihan atau meluluskan geran penyelidikan. Ya, yeah, okey. Sebab dia ada banyak sangat topi yang digunakan oleh ahli mesyuarat tu. Certain level dia menjadi panel, and then dia jadi ahli komiti, and then at the end dia akan jadi jawatankuasa induk. So basically macam Cik Alang sebut tadi, maknanya adakah integriti PAC ini terpakai untuk kita sendiri ataupun kita boleh mengarahkan kalau kita mendapati, kita sebagai setiausaha contoh ya, kita mendapati dia mempunyai, dia terlibat dalam proses penilaian, dialah pemohon, dialah panel, dialah jawatankuasa. Kita ada capacity tak untuk advise supaya dia tidak terlibat dalam jawatankuasa yang akhirnya membuat keputusan? Terima kasih. Okay. Saya rasa boleh kita advise lah, sebab sekarang macam dialah pemohon, dialah penilai, dialah yang menentukan juga. So maksudnya the whole set tu, dan juga dia dah duduk sebagai pengusi ataupun ahli dalam jawatankuasa. Jadi macam soalan macam akhirnya nanti pun dia akan meluluskan yang permohonan dia punya jugalah kan. Maksudnya Cik Zul kan? Begitu. Jadi nampak sangatlah bahawa timbul apa? Favoritism ataupun timbul dari segi isu integriti di situ lah. Jadi sebaliknya kalau timbul begitu, jadi soalan macam sekurang-kurangnya kalau dia memohon, dia menilai, sekurang-kurangnya jawatankuasa yang menentukan tu mestilah diputuskan oleh orang lain. Saya ingat kena ada satu perkara ni bertulis lah, sebab yang kuasa integriti PAC ni hanya terpakai untuk kewangan. Ya, ya. Bukan untuk kewangan saja sebenarnya. Oh, ya ke? Sebab yang sebab kita bimbang perkara beginilah. Sebab dia decide, kita dah buat keputusan tu walaupun telah melalui beberapa komiti ataupun panel. Ada kita kedengaran jugalah di peringkat rakyat ni mengatakan ada certain-certain group ataupun kumpulan-kumpulan tertentu yang macam seolah-olah dominan ataupun kongke geran yang ini. Jadi kita tak nak perkara itu berlaku. Jadi saya ingat kalau ada satu dokumen di peringkat HR ataupun di peringkat universiti di mana setiausaha bukan sahaja untuk menulis minit mesyuarat, mungkin boleh mengarahkan seseorang tu keluar daripada bilik mesyuarat atas mungkin kita beri nasihat kepada kerusi buat ke tersebut. Sebab dengan adanya kuasa tu, maknanya setiausaha tak adalah sekadar untuk buat minit mesyuarat, tapi dia juga boleh menentukan keputusan yang dibuat tu adalah betul-betul telus dan berintegriti. Terima kasih Cik Lan. Betul Cik Zul. Saya rasa itu perkara ini pun perlu dipandang serius oleh pihak universiti, supaya mungkin kita kena bincang di peringkat governance ataupun di peringkat integriti supaya ada garis panduan yang jelas lah, supaya perkara ini dapat kita implement di mana-mana peringkat jawatankuasa lah. Maknanya kalau boleh semua jawatankuasa yang terlibat perlu ada integriti ataupun dipanggil apa NDA saya tak ingat NDA untuk kita supaya kita isytiharkan kepentingan masing-masing. Kalau macam Cik Zul kata tadi tu, kalau katalah kita dah kena pasti, so mungkin kita boleh advise lah. Mungkin masa kita nak bincang pasal urusan dia ataupun pasal permohonan dia, dia kena keluar sebagai contoh. Kan? Dan dalam minit mesyuarat kita kena tulis semasa permohonan ini dibincangkan, pegawai telah diminta ataupun ahli ini telah diminta untuk keluar ataupun tidak hadir. So ya, sebab at the end ya, perkara ini akan dirujuk, katakanlah timbul isu nanti timbul isu katakanlah ada aduan ataupun ada maklumat kata bahawa ada berwujudnya salah guna kuasa dan sebagainya, dia akan refer juga kepada minit mesyuarat. Dari segi minit mesyuarat itu, adakah pegawai itu hadir ataupun tidak hadir semasa perbincangan berkaitan dengan kes itu berlaku. So mungkin ini yang, sebab itulah saya kata tadi bahawa minit mesyuarat ini merupakan rekod
Jadi kita kena pastikanlah semasa praktikan dibuat ataupun semasa kita bincangkan suatu bentuk perolehan dan sebagainya, pihak yang berkaitan tu ataupun individu yang berkaitan tu dia tidak hadir ataupun tidak tidak terlibat dalam pembuatan keputusan. Mesti ada orang lain yang membuat keputusan lah. Okay, baik. Saya teruskan. So minit mesyuarat ni mesti adalah berkaitan dengan fakta, bukan tanggapan pribadi, padat, menulis, bukan menulis cerita. Kita bukan nak buat cerpen. Kita bukan nak tulis berita. Kita dan ini mesti ada tepat, bukan karangan ya. Minit mesyuarat kita tepat berdasarkan kepada butiran-butiran yang kita bincangkan dalam mesyuarat. Menggunakan bahasa yang ataupun tulisan yang formal, bahasa yang formal dan menunjukkan profesional. Perlu menunjukkan kematangan kita lah semasa kita menulis minit mesyuarat ni. Okey, ciri-ciri penulisan minit mesyuarat yang bagus ialah hasil yang asli bukan rekaan, lengkap dan tepat, tiada keraguan tentang keputusan, mengupas isu sebenar dan juga meringkaskan perbincangan dan juga menghasilkan kita menyatakan keputusan yang sebenar dan juga pihak tindakan pihak-pihak yang terlibat ya. So dalam minit mesyuarat itu mesti adalah elemen-elemen inilah. Okey. Cumanya dalam mesyuarat itu kita tak tulislah Encik Ahmad berkata begini, Encik Puan Nur berkata begini, tak tulislah. Macam tu. Jadi kalau kita tulis macam tu, kalau ada 10 orang yang mengeluarkan pendapat, panjanglah kita punya penulisan minit mesyuarat. Cumanya kita akan tulis minit mesyuarat mengambil maklum tentang apa isu. Jadi, sebab semua orang akan melontarkan idea masing-masing, tetapi kita melihat kepada apakah idea ataupun lontaran idea yang dikeluarkan oleh ahli itu berkaitan dengan apa. Jadi kita mengambil maklum tentang perkara itu sajalah. Yeah. Okay. Jadi biasanya bentuk minit mesyuarat ni kita ada dalam bentuk pelajur ataupun satu lagi dalam bentuk deskriptif. Bentuk pelajur ni bentuk yang biasa kita gunakan lah, iaitu kita ada kolom, bilangan, perkara ataupun minit dan seterusnya adalah tindakan. Dan biasanya bentuk pelajur ni biasanya untuk kita penulisan yang ringkas dan juga padat, maksudnya terus kita tulis perkara apa dan juga terus kita tulis tindakan siapa dia. Dan saya rasa kebanyakan di peringkat universiti ini menggunakan konsep penulisan minit mesyuarat bentuk belajar lah. Kebanyakannya, saya kata kebanyakannya. Okay. Satu lagi ialah bentuk deskriptif. Deskriptif ni sangat sesuai untuk mesyuarat yang mungkin memerlukan penjelasan yang panjang. Mungkin banyak maklumat yang perlu kita rekodkan di sini. Jadi kita boleh buat mesyuarat tu dalam bentuk mesyuarat yang deskriptif. Biasanya mesyuarat di atas kelas tertentu menggunakan konsep minit mesyuarat deskriptif, mesyuarat jawatankuasa pemilih ataupun mesyuarat pengurusan ataupun mesyuarat lembaga pun boleh menggunakan konsep deskriptif. Yeah. So kita ada dua konsep, sama ada satu belajar ataupun satu lagi deskriptif. Bergantunglah kepada tuan-tuan dan puan-puan mana-mana yang lebih sesuai lah untuk digunakan. Kalau banyak menggunakan data, sebab kalau konsep belajar ni dia kotak dia tu mungkin agak terhad lah. Kalau kita menggunakan konsep berdeskriptif tu, jadi kita tidak terikat dengan kotak yang laju tu. Jadi kita boleh masukkan maklumat-maklumat kita yang lebih banyak lah di sini. Okay. Satu perkara yang penting yang saya mengharapkan kepada mungkin kita boleh buat ialah sebelum kita nak setiap minit mesyuarat tu mesti ada cover page. Sebab sebagai tanda pengenalan dan juga kita mengelakkan maklumat dalam minit mesyuarat itu untuk mudah dibaca. Okay, cover page ya. So macam kita ada kulit buku lah sedikit, jadi senanglah kita nampak ni minit mesyuarat apa, ni mesyuarat apa. Jadi kita tak nampak lagi siapa jadi pengerusi dia kat dalam, siapa dia punya minit. Sebab kadang-kadang minit mesyuarat tu mungkin jawatankuasa dia mungkin 2 orang je mungkin 5 orang saja. Jadi dalam satu page tu mungkin dah ada senarai kehadiran, dah terus dah masuk kepada minit. Jadi the second page tu nampak dah terus dah dia punya isi kandungan dia. Kalau kita tak ada cover page. Tapi kalau kita ada cover page, sekurang-kurangnya kita dapat menutup sedikit maklumat lah daripada mudah dibaca oleh pihak yang tidak berkaitan. Yeah. So format penulisan minit mesyuarat, mesti ada logo UMT. Kemudian kita tulislah minit mesyuarat jawatankuasa apa, nama mesyuarat tersebut. Kemudian bilangan. Kalau ada tulis kali, kalau kita ada rekod dari segi bilangan kali tu okey.
Kemudian boleh juga kita tuliskan bilangan berapa untuk tahun yang berkenaan. Contohnya bilangan 1 tahun 2021. Kemudian selepas itu kita tulis tarikh, masa dan juga tempat. Kemudian selepas itu kita tulis senarai kehadiran. Dimulakan dengan nama pengusi mesyuarat. Kehadiran ahli. Dan susunan nama ahli ini mestilah mengikut dari segi seniority jawatan. Seniority jawatan, bukan seniority perkhidmatan. Seniority jawatan, iaitu penjawat awam, badan berkanun dan juga orang luar kalau dia ada. Kemudian kita tulis selepas itu turut hadir. Siapa dia nama senarai nama yang hadir, turut hadir. Yang bukan ahli ya. Maksud turut hadir ni bukan ahli tetapi dijemput khas untuk hadir bagi mesyuarat tersebut. Untuk mungkin hadir sahaja ataupun juga mungkin untuk hadir memberikan input tambahan kepada jawatankuasa. Dan ini pun juga perlu kita susun nama mengikut dari segi senioritinya. Kemudian tidak hadir dengan kenyataan. Senarai ahli yang tidak dapat hadir mesyuarat juga kita susun senarai ahli yang tidak hadir itu mengikut senioritinya. Dan yang terakhir sekali ialah urusdia mesyuarat. Senaraikan nama-nama pegawai yang menjadi urusdia mesyuarat yang juga turut hadir ataupun berada dalam mesyuarat tersebut. Bukan urusdia yang di luar mesyuarat tapi urusdia yang berada dalam mesyuarat. Kadang-kadang setiausaha memerlukan 2 orang ataupun 3 orang pembantu dalam mesyuarat sebab nak mengendalikan slide lagi, nak mengendalikan susunan ke dan sebagainya. So mungkin ada 2 orang ataupun 3 orang yang berada dalam mesyuarat tersebut juga perlu dinyatakan dalam mesyuarat sebab mereka juga mendengar hasil mesyuarat tersebut. Okay, ini adalah contoh penulisan kehadiran mesyuarat yang boleh tuan-tuan dan puan-puan ikutlah contohnya. Jadi di sini dalam mesyuarat contohnya mesyuarat kita juga boleh tulis dari segi bilangan kehadiran dia, bilangan kehadiran. Kalau first mesyuarat satu persatu, kalau the next mesyuarat tidak hadir, kalau first mesyuarat tidak hadir 0-1. Maksudnya mesyuarat yang pertama dia tak hadir, dia tak pernah hadir lagi mesyuarat yang pertama. Okay. Ataupun kalau ada 10 mesyuarat dia 5 per 10, maksudnya 5 kali hadir 5 kali tidak hadir. Kalau okay. Tanya tulis ni untuk ahli sajalah. Okey, seterusnya kita tulis dalam mesyuarat. Ini mesyuarat ialah perutusan pengerusi. Ruangan ini mengandungi catatan mengenai perkara-perkara penting yang mungkin dibangkitkan oleh pengerusi mesyuarat. Perkara penting ini tak semestinya dibangkitkan semasa mesyuarat membincangkan perkara pembangkit ataupun semasa ketah kerja ataupun di akhir mesyuarat. Maksudnya pengerusi ini kadang-kadang masa mula-mula tu dia akan start mula buat ucapan penghargaan, ucapan tahniah, ucapan penghargaan kepada mantan ke, kepada mantan ahli ke, ucapan tahniah kepada mana-mana pihak ke, ataupun dia memaklumkan tentang hasil perbincangan dia dengan pihak agensi tersebut, agensi lain ke. So kita tuliskan semua perutusan-perutusan yang pengurusi tulis. Kadang-kadang kita juga boleh sebagai setiausaha ataupun sebagai urusdia, kita boleh buat perutusan, teks perutusan kepada pengerusi untuk dibaca. Maksudnya kita mungkin edarkan kepada pengerusi, contohnya ada berlakunya pertukaran ahli jawatankuasa, ada pelantikan ahli jawatankuasa yang baru. Maksudnya jadi nanti pengerusi akan membuat ucapan tahniah lah kepada ahli baru yang dilantik dan juga mengucapkan penghargaan kepada ahli lama yang telah tamat tempoh sebagainya. Okey, seterusnya ini yang contoh penulisan perutusan ucapan pengerusi lah ataupun ucapan aluan pengerusi. Okey. So saya lampirkan 2 contoh, satu dalam bentuk berlajur, satu lagi dalam bentuk deskriptif. Kemudian pengesahan minit mesyuarat ialah catatan keputusan minit mesyuarat yang lepas sama ada disahkan tanpa pindaan ataupun disahkan tertakluk kepada pindaan-pindaan tertentu. Jadi kalau ada pindaan, kita nyatakanlah pindaan. Ya, yeah, saya Tizo. Saya nampak di UMT ni perutusan pengerusi ni seolah-olah sama hal-hal lain yang dibincangkan.
Okey, boleh perkara itu boleh berlaku semasa pengurusan pengerusi ataupun ke hal-hal lain semasa di akhir mesyuarat tu kot. Saya tak faham tak apa yang saya cakap. Sebab kadang-kadang pengerusi ini dia dia semasa dia punya aluan tu, dia juga memberi arahan. Memberi arahan kepada ahli ataupun memberi arahan kepada dia punya stakeholders di bawah. Iyalah. Dan fakulti, institut dan sebagainya. Dan kadang-kadang juga perkara itu dibincangkan di bahagian hal-hal lain. Jadi ada beza tak benda tu ataupun boleh kedua-dua? Terima kasih. Okey, terima kasih. Boleh je sebenarnya Zul, kita nak letak di mana-mana pun tidak ada satu halangan sebenarnya untuk kita letak sama ada dekat keputusan pengerusi ke ataupun dekat hal-hal lain. Sebab kadang-kadang pengerusi ni dia masa mula-mula tu dia teringat, jadi dia sebut awal-awal. Jadi kalau dekat hal-hal lain ni mungkin dia just nak dengar daripada pandangan daripada ahli-ahli yang lain, sebab ada lain-lain mungkin nak bagi input lain-lain selain daripada agenda. Ya? Jadi bergantunglah. Kalau kalau katalah macam kita lebih selesa untuk tulis yang apa arahan-arahan pengerusi tu dalam bentuk hal-hal lain, kita boleh tu juga tulis dekat situ. Tapi kalau kita lebih rasa lebih selesa untuk kita nyatakan semasa perutusan pengerusi pun okey juga, tak ada masalah. Sebab ya, perutusan pengerusi juga kadang-kadang merupakan satu bentuk arahan yang, ataupun satu bentuk keputusan yang minta untuk supaya ahli ambil tindakan. So boleh berlaku dalam kedua-dua keadaan lah Cik Zul. Okey. Pengesahan minit, okey. So tadi ada dengan pindaan ataupun tanpa pindaan. Okey. So jika ada pindaan, kita boleh nyatakanlah pindaan tersebut. Pindaan tersebut juga. Pindaan tersebut dalam dalam minit mesyuarat kita dengan menyatakan perkara pertama, perkara asal yang hendak sebelum kita nak pindah dan juga apa yang perkara yang hendak kita pindah. Sebagai contoh, macam yang saya tulis di sini, saya akan highlight perkara yang saya pindah daripada minit mesyuarat yang lepas. So maksudnya, kalau kita baca tu kita nampaklah di mana perbezaan dia. Yeah? So perkara ini saja yang saya pindah, yang kita pindah dalam mesyuarat yang lepas. Ini kita gariskan. Kalau tanpa pindaan, so tak ada masalah lah. Tapi yang pentingnya masa minit mesyuarat itu kita tulis minit mesyuarat yang lepas kali ke berapa, kemudian yang telah diadakan pada berapa bulan. Disetujukan, disetuju tanpa pindaan untuk memisahkan tanpa pindaan. Okey. Seterusnya perkara-perkara bangkit, yang ini kita mengandungi catatan mengenai perkara-perkara yang kita nak bangkitkan daripada mesyuarat yang lepas. Jadi tajuk utama perkara bangkit yang hendak yang dibincangkan adalah kita catatkan. Jadi seboleh-bolehnya kita kena tulis nombor agenda ataupun nombor minit mesyuarat yang hendak kita bangkitkan supaya ya kita tahu sejarah perkara bangkit ini dah berapa kali kita bangkitkan. Jangan maksudnya masuk mesyuarat yang perkara bangkit ni kita ambil daripada minit mesyuarat lepas. Mungkin perkara itu telah kita bangkitkan selama 5 ataupun 6 kali dah dalam mesyuarat. Jadi kita kena ambil catatan di dalam minit mesyuarat yang pertama sekali perkara ini disebut. Kemudian dia hanya dibangkitkan sahaja dalam mesyuarat-mesyuarat selepas itu. Jadi nombor nombor apa agenda ataupun nombor minit mesyuarat yang lepas tu kita kena rekodkan nombor yang samalah. Contohnya katakanlah sekarang ni kita mesyuarat yang ke-140. Perkara yang kita bangkitkan tu sebenarnya telah disebut dalam mesyuarat 137. Jadi janganlah nanti mesyuarat 140 ni kita tulis mesyuarat 139, tapi sepatutnya kita tulis perkara bangkit daripada mesyuarat 137. Maksudnya nanti bila kita baca, oh kita faham, oh sebenarnya perkara ni telah dibangkitkan sebanyak 3 kali sebelum mesyuarat yang yang sekarang ini. Nah, ini antara contoh penulisan perkara-perkara bangkit lah. Basically dalam mesyuarat ni kalau boleh kita tulis mesyuarat mengambil maklum apa situasi-situasi ataupun tindakan yang telah dilaksanakan oleh PTJ. Sebagai contoh. Tapi dalam masa sama juga mesyuarat bersetuju untuk tindakan baru pula yang diambil oleh PTJ. Jadi kita tulis dua ni lah, dua perenggan. Satu mesyuarat mengambil maklum, satu lagi mesyuarat bersetuju. Tapi kalau mesyuarat mengambil maklum saja pun okey, maknanya mesyuarat tak bersetuju apa-apa, maknanya mesyuarat ambil maklum saja. Saya maklum, mesyuarat ambil maklum bahawa
perkara ini telah dilaksanakan oleh DJA. Macam tu saja. Jadi mesyuarat pun tak buat decision apa-apa. Terus pergi pada next agenda. Boleh tulis mesyuarat mengambil maklum saja. Tapi kalau ada dua perkara yang dibincangkan, mengambil maklum dan juga ada tindakan baru yang boleh dibuat, so kena ada tulis mesyuarat mengambil maklum dan juga mesyuarat bersetuju tindakan set yang apa yang baru yang dibuat. Seterusnya, perbincangan kertas kerja. Jadi perbincangan kertas kerja, kita kena susun perbincangan kertas kerja itu berdasarkan kepada susunan yang ada dalam agenda. Dan dalam kita merekod dalam ruang ini ialah tajuk kertas kerja yang kertas perkenaan. Kemudian yang seterusnya ialah agensi yang menyediakan kertas kerja tersebut. Kemudian kita akan tulis apakah tujuan kertas kerja tersebut disediakan, isu-isu penting. Maksudnya mesyuarat mengambil maklum lah. Mesyuarat mengambil maklum kertas kerja ini disediakan ataupun apa isu yang dibangkitkan lah oleh kertas kerja tersebut. Dan juga mesyuarat mengambil maklum tentang komen-komen yang diberikan oleh ahli-ahli mesyuarat berkaitan dengan isu-isu yang dibangkitkan dalam kertas kerja tersebut. Dan akhir sekali, mesyuarat bersetuju. Setuju apa dia? Keputusan mesyuarat lah, sama ada berkaitan dengan tindakan-tindakan susulan yang perlu diambil oleh PTG ataupun oleh pihak yang berkaitan. So, maksudnya dalam kertas kerja ni kena ada dua konsep jugalah. Satu konsep mengambil maklum, penulisan berkaitan dengan mesyuarat mengambil maklum. Satu lagi ialah mesyuarat bersetuju dengan keputusan sekian-sekian. Okay. Contoh dia. Yang datang ni, mesyuarat mengambil maklum. Anugerah staf bulanan terbaik itu adalah merupakan pengiktirafan dan sebagainya. Mesyuarat ni, penulisan dia ada bengkel ke berapa bulan kita buat. Ya. Kemudian mesyuarat bersetuju meneruskan cadangan penerbaikan. Okay. Ini pun sama lah. Ini dalam bentuk berlaju, yang ini dalam bentuk deskriptif. Okay. Yang last sekali yang perlu kita tulis dalam minit mesyuarat ialah hal lain dan juga penutup. Hal-hal lain ni ialah merekodkan perkara-perkara lain yang tidak ada yang tidak terdapat dalam agenda ataupun tak masuk dalam agenda. Macam Cik Zul kata tadi, mungkin banyak perkara hal-hal lain ni sebenarnya dah di-highlight oleh pengurusi semasa perutusan pengurusi. Tapi kalau kita nak tulis dekat sini pun boleh. Maksudnya kita kena kategorikan lah. Kita kena kategorikan perutusan pengurusi tadi tu dalam bentuk kategori-kategori dia. Mungkin ini berkaitan dengan penambahbaikan kurikulum akademik. Ini berkaitan dengan penambahbaikan pendidikan. Ini berkaitan dengan sumber manusia sebagai contoh. So kena kategorikan. Sebab kadang-kadang pengurusi ni cakap dia dalam putusan ni banyak benda yang disebut. Jadi kita sebagai sektor usaha, kita kena kategorikan semula. Dia punya putusan tu dalam bentuk kategori-kategori dan kita tulis dekat hal-hal lain. Satu berkaitan dengan pendidikan, satu yang kedua berkaitan dengan akademik, yang ketiga berkaitan dengan pengurusan jabat dan sebagainya. So kita kena kategorikan. Okay. Dan juga kita nyatakan benda yang sama jugalah. Sama ada mengambil maklum dan juga bersetuju dan juga apakah tindakan yang perlu, siapakah tindakan yang perlu dibuat. Ya? Masih dalam kategori hal-hal lain. Dan yang terakhir sekali ialah penutup. Penutup ini merekodkan bilakah mesyuarat itu ditamatkan, berapa kita tamatkan mesyuarat ataupun berapa kita tamatkan mesyuarat, dan ucapan terima kasih daripada pengurusi mesyuarat daripada semua ahli. Dan jika ada tarikh mesyuarat yang akan datang yang mana kita dah decide ataupun masih dalam mesyuarat itu kita dah decide tarikh mesyuarat seterusnya, perlu kita nyatakan dalam ruangan penutup ini. Dan yang terakhir sekali dah tanda tangan oleh setiausaha ataupun urusia ataupun pencatat dan juga tanda tangan oleh pengurusi mesyuarat. Ya. So ini adalah contoh penulisan hal-hal lain dan juga penutup dan juga tanda tangan ni. So ini sajalah rujukan rujukan yang sama juga rujukan untuk pengurusan mesyuarat dan juga pengurusan untuk penyelesaian mesyuarat, benda yang sama saja. So itu sajalah daripada saya. So saya harap kepada tuan-tuan dan puan-puan mendapat manfaatlah daripada perkongsian saya pada pagi ini berkaitan dengan dua perkara iaitu pengurusan mesyuarat dan juga penyelesaian mesyuarat. So everything berkaitan dengan pengurusan mesyuarat ni bergantung kepada kita punya pelaksanaan ataupun practicality kita ataupun latihan kita. So kalau kita buat, insyaAllah daripada kita akan semakin baguslah dalam bentuk penulisan kita, insyaAllah.
Yang pentingnya penulisan minit mesyuarat ni mestilah ringkas, padat dan mudah difaham oleh semua pihak yang hendak membuat rujukan. Ya. Ada soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu kuat. Terima kasih. Sorry, tak ada kamera. Apa tak apa? Ini ada nak tanya. Maaf saya masuk lambat ni, cuma nak tanya pasal cabutan minit. Kalau tak tahu cikgu ada cerita dah sebelum ni. Cabutan minit dia punya penyediaan dia kita boleh ke mana kita print, bukan kita photo stick tapi kita print asing, kita copy minit tu dan kita buat table asing untuk cabutan minit. Ataupun ada format dia. Maksudnya kita jangan buat cabutan minit tu, maknanya bagi cabutan cabutan minit kadang-kadang tertakut dia apa sulit. Benda yang sulit yang bukan untuk yeah. Kan? Jadi kena tarik dia, ambil isi dia tu, letaklah dalam format yang lain lah pula. Okay. So dekat bawah tu dia kena perlu sign. Boleh-bolehnya lah. Boleh-bolehnya sign lah sebab nak mengesahkan perkara tu. Disahkan oleh sign, disahkan sajalah tak? Disahkan oleh setiausaha. Okay. Apa hal pun nanti setiausaha akan bertanggungjawab kalau copy, salah copy tu. Jadi sebolehnya dalam cabutan minit tu kita tulis dekat atas dia tajuk cabutan minit mesyuarat apa-apalah yang kita buat pada berapa bulan, tarikh berapa bulan lah kan. Dan apakah isi kandungan cabutan tu, contohnya jelasan lepas tu tindakan siapa dia, lepas tu bawah tu tanda tangan oleh setiausaha mesyuarat. Jadi sekadar setiausaha tak perlu pengerusi lah. Tak payah pengerusi setiausaha saja sudah cukup. Lepas tu satu lagi jelah yang pasal susunan minit, kadang-kadang macam tadi dia kata, cikgu kata pengerusi tu bila masa aluan tu dia cerita dah apa yang hot dibincangkan dalam tu kita, so kita boleh, tak perlu ikut susunan mesyuarat masa tu lah. Maknanya kalau contohnya agenda satu, kita akan masuk ke agenda satu lah. Okey, terima kasih. Sama. Ada lagi soalan? Ada rakan-rakan? Dekat one chat je saya nak buku. Assalamualaikum cik lah. Assalamualaikum. Nak tanya kena sebab ada dua format kan minit mesyuarat tu. Ya. So kalau macam minit mesyuarat kali ni kita buat format utama, mesyuarat akan datang kita buat format yang kedua tu. Boleh ke? Dia jadi kesalahan ke kalau kita buat gitu? Tak ada kesalahan. Okey je. Boleh eh? Boleh. Maksudnya masa tu kita tak nampak lagi cara kaedah yang sesuai lah sebab kadang-kadang mesyuarat yang kita tengok-tengok ni, the next mesyuarat tu banyak sangat maklumat kan. Jadi kalau kita buat berlajur tu, jadi dia akan dekat ujung dua muka surat jadinya. Sebab dia format berlajur ni dia sebab terikat dengan kotak tu. Tapi kalau macam deskriptif tu kita tak boleh bermain dengan kotak. Jadi kita berjimatkan space dalam word tu. So boleh je kita boleh berpindah tu. Cumanya janganlah nanti pindah bulan ni format berlajur, bulan depan format deskriptif, lepas tu bulan depan sekali format berlajur pula. Jadi jangan macam tu, jangan buat selang-selang bunyi gitu. Terima kasih. Sama. Cikgu bagi tugasan, Cikgu. Ya? Bagi tugasan. Sekejap. Ni format manakah yang sesuai untuk mengirimkan perkara berbangkit kepada PIS yang perlu buat tindakan ke atas perkara tersebut, contohnya PTG atau pihak tertentu. Format manakah yang sesuai untuk mengirim. Sekarang ni kalau kita ada dalam sistem e-meeting tu, kita boleh terus masukkan dah dalam tu kan. Sebenarnya dalam sistem e-meeting dah ada form, dah ada ruang untuk kita hantar perkara berbangkit sebenarnya kepada PTG-PTG yang berkaitan. Maksudnya kadang-kadang PTG, bila sampai ke email tu, PTG tu tak ataupun individu tu dia tak alert pasal tu. Jadi terpaksa conventional punya style jugalah, hantar surat ataupun hantar email. So dia kena tengok kaedah lah. Satu mungkin conventional pun kena ikut, yang melalui sistem e-meeting pun boleh gunakan jugalah. Daripada Umi tadi kan. Okay. Format penulisan perkara bangkit je lah. Maaf tertinggal ayat. Oh, format penulisan perkara bangkit.
format tu macam nak bangkit eh. So inilah contohnya Umi untuk format penulisan perkara bangkit. Okay. Macam atas ni saya tuliskan dari minit 1:45 maknanya mesyuarat kali dengan 1:45 tahun 2016. Kalau satu tu agenda satu lah. Ataupun ni yang dari minit 4.14 agenda 4.14 mesyuarat ke 1:46 tahun 2016. Macam bawah ni pun sama. Jadi kita tarik tu maknanya kita ambil balik dia punya punca. Okay, ni macam punca minit, punca perkara tu ditimbulkan lah. Supaya nanti kita dapat recall. Sebenarnya berkaitan dengan program neuro linguistic programming. Okay. Clear? Okay. Ada lagi soalan? Dekat one check, dekat one check. Cik Kamri nak share slide ni. Boleh-boleh nanti saya bagi kepada Bakat ya. Nanti Cik Kamri. Tak ada masalah kita boleh. In fact saya pun sedang merangka untuk buat. Mungkin saya dengan beberapa orang kawan akan panggilkan aku insyaAllah GP untuk sama syarat universiti kot insyaAllah. Okay. Ada soalan lagi? Ni je lah berkenaan dengan tanda tanya yang last tu. Setiausaha dan juga chairman. Aha. Sebab saya pernah juga diajukan soalan ni tapi saya tak pasti apa jawapan yang sebenar. Pengerusi kita contohnya lah seorang tu menjadi setiausaha, dia jadi penyedia lah eh. Setiausaha mesyuarat is a penyedia ataupun dia ada pencatat yang lain. Kemudian pengerusi tu di bawah tu ada tanda tangan, tarikh dan juga satu perkataan disahkan kan di atas tu. So, sedangkan pengesahan minit mesyuarat tu berlaku pada next meeting. Jadi apa sebenarnya maksud disahkan? Disediakan oleh setiausaha, disahkan oleh pengerusi. Sedangkan dalam maksud sebenar yang kita faham, pengesahan minit tu berlaku pada next meeting. Next meeting. Ha, betul kan? Ha, betul. Ha. So apa maksud disahkan yang biasanya kita letak di atas tu sebelum nama chairman? Disahkan tu maksudnya disahkan dari segi penulisan tu lah. Penulisan minit mesyuarat tu. Disahkan. Ataupun kalau kita nak gunakan other words. Selain. Maksudnya kita sediakan ataupun diperakui kot. Diperakui. Diperakui. Diperakui lah kot. Nak kata diluluskan, dia bukannya diluluskan je tu kan. Diperakui. Tapi kalau dalam English dipanggil approve by. Setiausaha bukan endorse by, bukan endorse by. Bukan. Kalau setiausaha dipanggil submitted by. Kalau sebab macam kalau dari segi fahaman saya, disahkan tu maksudnya mengesahkan dari segi penulisan minit tu oleh setiausaha lah. Dari segi konten tu nanti validity content tu seharusnya seperti mana yang ditetapkan, tapi untuk mengesahkan maksudnya next meeting tu ahli mesyuarat tu mungkin nak sahkan, mungkin tertinggal maklumat ke, ada tertinggal butiran ke, so dalam next meeting tu yang akan mengesahkan, ada kesilapan ejaan ke. Itulah saya ingat macam ni lah, sebab keputusan tu dah dibuat pada meeting berkenaan. Yeah. By who or crew, keputusan tu adalah keputusan itu. Dan yeah, tak yeah. Boleh disangkal pada mesyuarat akan datang kecuali perkara yang tidak melibatkan keputusan asas. Betul kan? Ya, yeah, betul. Ha, itulah saya rasa apa yang kita buat selama ni disahkan tu dah betul. Cuma mungkin bila mesyuarat akan datang, biasa kita dengar okey pengesahan mesyuarat yang lalu. Ha, yang itu rasanya kena baik. Saya rasa begitu. Betul. Tapi itulah sebab kita pun mungkin tak jelas tu, jadi kita kena come out dengan satu tol bahawa itulah maksud gunanya kita. Ha, itu. Jadi bila ada tol tu,
Itulah maksud sebenarnya. Jadi nanti selepas pada kita ni mungkin orang ambil alih tugas kita kan. Oh, dia pun faham benda yang sama jugalah. Bukan maksudnya kita faham begini, nanti orang lain faham lain pula. Jadi susah. Jadi saya rasa benda tu nanti Cik Zul mungkin kita boleh tuliskan balik lah. Boleh, boleh. Okay. Saya je lah. Okay, sama. Ada lagi soalan tu, rakan-rakan? Soalan? Cik Zul, tadi ada Encik Azmi Jekbar, dia tanya yang tentang tanda tangan digital dalam minit musa COVID ni. Macam mana Cik Zul? Tanda tangan digital? Ya, ya. Okey, tanda tangan digital. Oh, boleh ke tidak minit mesyuarat ditanda tangan secara digital memandangkan sekarang ni musim PKP COVID? Kalau tanya saya, dia bergantung. Ya. Tanda tangan digital ni sebenarnya bergantung kepada persetujuan pegawai. Kalau pegawai itu meluluskan penggunaan tanda tangan digital dia untuk maksud yang berkaitan, so boleh gunakanlah. Jadi maksudnya kita kena ada sesi dululah dengan contohnya macam saya dengan chairman, saya akan berhubung dengan chairman dululah. Jadi chairman tu mungkin berada di luar kawasan dan sebagainya. Jadi kalau chairman tu bersetuju dengan draft minit saya tu, barulah saya akan gunakan tanda tangan digital yang berkaitan. So boleh kita gunakanlah sebab sekarang ni pun dalam isu kita ni tak boleh nak bersemuka dan sebagainya. Ya. Yeah. Tapi mesti ada kawalan lah. Mesti ada pengesahan dulu daripada pihak yang berkaitan lah, ataupun individu yang berkaitan sebelum kita menggunakan tanda tangan mereka. Itu je lah. Okay. Lagi ada soalan? Okay. Nak minta tolong tu Cik Lohano tu apa tajuk tugasan? Okay, tajuk tugasan. Nak share, okay, nak share saya, okay. So kalau tak ada soalan ya, saya telah diminta oleh bakat untuk membuatkan tugasan lah kepada tuan-tuan dan puan. Jadi kepada tuan-tuan dan puan, saya minta lah supaya menyediakan satu draft minit mesyuarat jawatankuasa yang terdapat di jabatan tuan-tuan dan puan, dan draft minit mesyuarat tersebut perlulah mengandungi semua elemen agenda mesyuarat seperti keputusan pengerusi, pengesahan minit mesyuarat, perkara-perkara bangkit, perbincangan, tetap kerja dan juga hal-hal lain dan penangguhan. Dan tugasan ini perlulah dihantar kepada urusia latihan selewat-lewatnya seminggu selepas hari ini, maknanya lepas raya lah. Lepas raya. Tugas rekod kehadiran tuan-tuan dan puan-puan akan hanya disahkan setelah tugasan ini dihantar kepada urusia. So boleh kontak dengan apa? Puan Suzuliana untuk sebarang pertanyaan lanjut. Okay. So itulah tugasan untuk tuan-tuan puan-puan. So, saya ucapkan terima kasih atas perhatian kepada tuan-tuan puan-puan. Saya mohon maaf sekiranya saya ada sebarang kekurangan dan kelemahan semasa saya menjadikan taklimat ini. Semoga memberikan manfaat lah dan juga menambahkan kemahiran kepada tuan-tuan puan-puan untuk menguruskan mesyuarat dan menulis minit mesyuarat yang terbaik di peringkat universiti, insyaAllah. Saya mendoakan dan juga di sebenarnya di akhir Ramadan ini saya mohon maaf lah kalau saya ada sebarang kesilapan. Semoga Allah menerima segala amalan kita, insyaAllah, dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.